Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edudigital Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Selamat petang, salam Sabah Maju Jaya. Salam Sabah hebat. Katakan tidak kepada nomor 16, katakan iya kepada 10 terbaik. Sungguh indah langit nan biru, ditambah angin sepoi menderu. Salam sembah norma baharu, jalinan ilmu setiap penjuru. Selamat datang kami ucapkan buat Tuan Puan Budiman ke sidang majlis penuh takulan bersama merapat ukhwah dan taulan. Saya Cikgu Nancy Eng, Pegawai SIC Plus Sains dan Matematik PPD Beluran dengan rakan saya, Cikgu Christian Joseph Lanjangang, Pegawai SIC Plus Sains dan Matematik Pejabat Pendidikan Daerah Tambunan sebagai moderator bersama pada petang ini. Selamat datang dan terima kasih bersama-sama kami secara langsung dalam program e-coaching atau bimbingan maya anjuran bersama pegawai SIC Plus Sains dan Matematik Pejabat Pendidikan Daerah Tambunan Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran dan Pejabat Pendidikan Daerah Beluran dengan kerjasama Akademi YouTuber, Ididik dan Kelab Guru Malaysia untuk perkongsian level up PDPR, PDPR mudah dengan aplikasi Telegram. Telegram merupakan aplikasi percuma yang sangat praktikal mudah dan menguntungkan bertepatan dengan sistem pembelajaran sekarang yaitu PDPR, pembelajaran dan pengajaran di rumah. Medium Telegram sangat membantu para guru khususnya dalam menyusur atur kelas atau mata pelajaran yang banyak dengan sistem susunan folder yang sistematik. Penggunaannya boleh diakses melalui telepon, pintar atau laptop dan komputer. memudahkan guru-guru menjalankan PDPR di mana-mana sahaja dan pada bila-bila masa. Paling menarik, penggunaannya boleh dijalankan secara serentak. Memandangkan telegram ini adalah cloud based, semua data sama ada gambar, video, message yang tersimpan dalam grup atau channel tidak akan hilang, melainkan sudah dipadam. Kesimpulannya, banyak lagi kelebihan dalam Telegram ini dengan ciri-ciri yang pelbagai serta menarik. Aplikasi Telegram ini pastinya turut akan menambah fitur-fitur mengikut kesesuaian dan keperluan penggunaannya dari semasa ke semasa. Untuk pengetahuan semua, sekarang ini kita bersiaran secara langsung daripada tiga channel, yaitu channel Cikgu Sobi, channel Cikgu Jumrah, dan channel Cikgu Erni dari Akademi Youtuber Guru Malaysia. Nyatakan sokongan anda dengan menekan butang subscribe pada channel siaran ini dan saya ucapkan ribuan terima kasih atas sokongan semua. Sesi perkongsian ini akan berlangsung selama 3 jam. Link kehadiran akan diberikan sebelum sesi berakhir untuk kehadiran dan e-sijil. melalui SPL KPM. Tuan-tuan, puan-puan dan rakan-rakan guru yang berada dalam talian juga diingatkan agar menghantar komen dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum sepanjang perkongsian ini. Mohon cakna dan kerjasama daripada semua pihak. Saya bagi pihak jawatan kuasa majlis mengalu-alukan kehadiran yang berusaha Tuan Haison bin Jahudin, Pegawai Pendidikan Daerah Tambunan, merangkap penaung program kita pada hari ini dan seterusnya. Rasmikan Majlis Wacana Perkongsian Ilmiah yang sangat bermakna ini sebentar lagi. Serta Puan Haja Wahinim binti Osman, Pegawai Pendidikan Daerah Toran Sabah, Tuan Syarif Mahada bin Syarif Atar, Pegawai Pendidikan Beluran Sabah, Majlis turut mengucapkan terima kasih kepada tetamu undangan kita, Cikgu Jumra Binti Sultan, penolong kanan co-curriculum di SK Bukit Payung, Pokok Sena, Kedah dengan perkongsian beliau, Level Up PDPR. PDPR mudah dengan aplikasi Telegram. majlis turut bertambah seri dengan kehadiran semua pengarah jabatan pendidikan negeri, semua timbalan pengarah dan penolong pengarah sektor pembelajaran jabatan pendidikan negeri dan semua pegawai SIC Plus. Semua pegawai pendidikan daerah, timbalan pegawai dan penolong pegawai pendidikan daerah, pengetua cemerlang, pengetua dan guru besar, barisan guru penolong kanan, rakan-rakan guru, para ibu bapa, serta para pelajar seluruh Malaysia, Akademi Youtuber, Guru Malaysia, serta sidang hadirin dan hadirat sekalian. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan moderator saya, Cikgu Christian, untuk meneruskan acara. Dipersilakan. Terima kasih, Cikgu Ninsi. Tuan-tuan dan puan-puan serta rakan-rakan guru sekalian. Untuk makluman semua, Tujuan majelis ilmiah ini diadakan adalah untuk menggalakkan para pendidik menggunakan bahan bantu mengajar melalui perisian multimedia interaktif merentasi pengajaran dan pembelajaran di rumah secara bersepadu melalui aplikasi Telegram yang berinformatif sesuai dengan matlamat serta hala tuju pendidikan norma baharu masa kini. Semoga perkongsian jalinan kepakaran ini di antara negeri dapat membantu dan mendedahkan kepada guru-guru dalam meningkatkan kualiti PDPR yang sememangnya mencabar kepada semua pihak. Perkongsian kita petang ini juga merupakan perantara program peningkatan profesionalisme guru serta penyebaran PAK21 dalam pendidikan melalui perkhidmatan sokongan dan budaya teknologi pendidikan di dalam PDPR. Oleh itu, sebelum kita memulakan sesi perkongsian, adalah lebih afdal sekiranya majlis dimulai dengan bacaan doa. Untuk itu saya menjemput al-Fadil Ustaz Salehuddin bin Rusinin, penolong pegawai dari Unit Pendidikan Islam, Pejabat Pendidikan Daerah Tambunan untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Terima kasih uh, moderator. Auzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Ya Allah, pada hari yang penuh bermakna ini, kami berhimpun dengan penuh rasa kesyukuran di atas nikmat kesehatan, kesejahteraan, keamanan dan kemakmuran yang engkau kurniakan kepada kami. Ya Allah Tuhan yang maha penyayang, bersempena dengan program Coaching on Air PDPR mudah dengan telegram pada petang ini. Kami pohon engkau permudahkan segala urusan kami, agar program ini berlangsung dengan teratur serta tercapai segala objektifnya. Kurniakanlah kami keazaman untuk bekerja dengan tekun dan penuh kesungguhan. Ya Allah Tuhan yang Maha Pengasih, suburkanlah pada diri kami rasa cinta, kasih sayang, kegembiraan, rasa bertanggungjawab serta semangat saling menghormati sesama manusia agar kami dapat memenuhi amanah dan menyantuni para pelanggan dengan tenang, dedikasi dan penuh keikhlasan. Ya Allah Tuhan yang Maha Mendengar, perkukuhkanlah keazaman, permufakatan dan persefahaman di antara kami. agar kami mampu merealisasikan slogan keramat Sabah hebat katakan tidak pada nomor 16 dan katakan iya kepada 10 terbaik. Justru itu, jadikanlah kami warga pendidikan yang sentiasa mengutamakan kecemerlangan dan budaya kerja berkualiti di setiap peringkat. Jadikanlah kami pejabat awam yang sentiasa menjaga tahap integriti yang tinggi. Membenci rasuah serta menghindar segala bentuk penyelewengan dan salah guna kuasa. Begitu juga di setiap masa memperbaiki kelemahan dan melaksanakan penambahbaikan berterusan. Ya Allah Tuhan yang Maha Berkuasa. Anugerahi kami kekuatan dan kesihatan untuk terus menyumbang jasa bakti di mana juga kami berada. Peliharalah kami dari perkara-perkara negatif, fitnah, perselisihan dan dari segala kejahatan. Semoga kami merasa aman, tenang dan produktif dalam melaksanakan tugas-tugas kami. Ya Allah Tuhan Yang Maha Pemberi kesejahteraan, jadikanlah perhimpunan kami ini perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang terpelihara dari segala bencana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih di atas doa sebentar tadi. Semoga majelis kita dipenuhi dengan keberkatan dan lancar hendaknya perjalanan majelis ini. tanpa membuang masa, untuk sesi seterusnya, saya serahkan kepada Cikgu Nancy untuk meneruskan acara. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Christian. Daun semulur di pekan sari, batang jerami rebah ke bumi, madah dihulur sembah diberi, kata perasmi hajatnya kami. Majlis kita diteruskan lagi dengan ucapan perasmian daripada yang berusaha Tuan Haison bin Jahudin, Pegawai Pendidikan Daerah Tambunan dengan segala hormatnya dipersilakan. Assih Dr. Nisi selaku moderator pada petang ini bersama dengan tuan Christian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Salam uh, Sabah Maju Jaya, salam uh, JPN Sabah Hebat, katakan tidak kepada Al-16 dan katakan iya kepada uh, 10 terbaik. Uh, yang uh, berbahagia, Wan Winihim Osman, uh, PPD Sahabat, dan uh, PPD Keluaran, uh, Tuan Haji Syarif Mada, uh, Haji Syarif Atar, Pegawai Pendidikan uh, Daerah uh, Luran dan uh, semua pemerhati ya pemerhati Dr. Haji Razwan Shah Roman pegawai SIP DPD Tuaran dan tetamu uh, undangan kita pada petang ini ya uh, Cikgu Jumrah Sultan Lolong Karang Kurikulum SK Bukit Payung Kedah dan uh, moderator Dr. Nancy Ang, Pegawai SIC DPD Beluran Uh, dan juga Tuan uh, Christian Joseph Bajangan, SIC Plus, PPD uh, Temunan. Dan uh, Cikgu Irene Akademi YouTuber Malaysia, bersama dengan uh, Cikgu uh, Sobi. Juga kepada semua rakan-rakan um, pegawai pendidikan dari seluruh uh, negara dan juga ahli-ahli uh, pendidikan yang bersama pada kita pada petang ini. Alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kepada lantaran dengan izin dapat kita mengadakan uh, perkongsian uh, level up PDPR PDPR mudah dengan aplikasi Telegram peringkat kemasaan tahun 2021. Uh, tonton dan uh, apabila sekolah ditutup uh, pastinya pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka di sekolah tidak dapat dilaksanakan. Namun begitu, KPM komited untuk terus menyediakan akses pendidikan kepada lebih 5 juta murid ataupun pelajar bagi membolehkan mereka dapat pengetahuan, kemahiran dan nilai yang diperlukan. Justru kerajaan melalui KPM perkenalkan model pengajaran dan pelajaran di rumah ataupun PDPR agar pembelajaran dapat dilaksana secara berstruktur dan terancang pelbagai kaedah boleh dilaksanakan di rumah seperti jarak dalam talian luar talian uh, ataupun offset. PDPR juga dilaksanakan semasa PKP pada 18 Mac 2020 dan telah ditambah baik mengikut kesuaian dalam hal ini uh, KPM sentiasa menakankan bahawa apa juga pendekatan ia juga mesti mengikut kesesuaian murid-murid uh, kita ya? uh, sesuai dengan pesanan KPM Uh, baru tadi yang menghendakkan bahawa jangan ada pelajar kita yang dipisik ataupun tidak menerima uh, pengajaran dan pembelajaran Tuan-tuan ya? uh, dan puan dengan adanya pelbagai siaran pendidikan melalui televisyen Ia dapat membantu murid yang tidak punya akses internet atau peranti yang sesuai untuk pembelajaran secara dalam talian Baru-baru ini saya berkesempatan menonton Slot Road to Success SPM 2021 bagi subjek uh, matematik, kertas satu oleh Cikgu R. Azman saat antara yang menarik perhatian saya adalah cara penyampaian guru yang begitu praktik serta mudah diterima dan dipahami oleh murid. Saya juga percaya bahawa ramai guru yang punya idea inovasi untuk mengajar mengikut pengalaman dalam bidang masing-masing supaya kualiti pengajaran serta pembelajaran disampaikan kepada murid adalah pada tahap yang baik. Baru-baru ini kita telah um, melihat banyak sekali keadaan-keadaan um, yang berlaku seperti uh, bila capaian entiti tidak uh, sesuai ataupun tidak ada di satu tempat ramai pelajar-pelajar um, kita mencari alternatif dengan memanjat pokok ataupun masuk ke hutan. Oleh Itu KPM telah menasihatkan supaya uh, keadaan seperti itu tidak perlu di diulangilah tak perlu naik bukit tak perlu pergi di hutan kerana ini demi keselamatan pelajar-pelajar kita jadi gunalah pelantar apa yang ada ha kita banyak pilihan jadi tak semestinya kita uh, mengorbankan keselamatan anak-anak kita ini uh, sebab benar kerana mau kerana capaian internet eh uh, tuan-tuan dan puan perkongsian yang akan diberikan oleh penceramah sebentar lagi sangat bertepatan dengan keperluan transformasi pendidikan norma baru yang melibatkan pentaksiran formatif as learning di mana PDPR utuskan murid serta melibatkan para ibu bapa sebagai pembimbing di rumah iaitu murid dan ibu bapa adalah penilai kendiri seperti bertanya soalan dan menggunakan pelbagai strategi untuk menentukan apa yang mereka tahu dan boleh lakukan serta bagaimana menggunakan pentaksiran baharu. Perkongruksian pencerma pada petang ini amat relevan dengan PDPR dan PBD yang dilaksanakan dengan melibatkan tiga komponen utama iaitu PDP guru, instrumen pentaksiran dan tahap penguasaan murid. Proses PDPR adalah melibatkan aktiviti pembelajaran berpusatkan murid seperti yang terkandung dalam dokumen standard Curriculum pentaksiran ataupun dikenali sebagai DSKP yang keduanya instrumen pentaksiran yang menempati transformasi kurikulum yang dihasratkan oleh PBM. Dan yang ketiga pembelajaran abad ke-21, PG21. Contohnya, PBD secara luar talian melalui pemerhatian, lisan, bertulis, dan pentaksiran kendiri boleh dilaksanakan manakala PBD dalam talian boleh menggunakan aplikasi seperti Google Classroom, Google Meet, YouTube, dan pelbagai Aplikasi lain bagi membantu guru memerhati proses kerja murid. Murid juga boleh membuat rekaman video bagi menyiapkan tugasan atau eksperimen, manakala guru memberikan maklum balas kepada murid berdasarkan rekaman video. Guru juga boleh memerhati tingkah laku murid melalui interaksi murid dan dengan guru atau interaksi murid dengan murid melalui uh, aplikasi. Sesuai dengan pesanan KPPM juga tadi. Mengatakan bahawa semua kerja murid itu perlu diperiksa dan perlu dikembalikan dan perlu dinilai supaya pelajar-pelajar bersama ibu bapa dapat menilai di mana tahap dan kemampuan yang mereka ada. perikodan dan pelaporan tahap penguasaan murid adalah merujuk kepada standard prestasi ataupun SP dalam DSKP dan pertimbangan profesional guru amat penting untuk menetapkan tahap penguasaan murid supaya penguasaan pembelajaran murid dinilai cara adil oleh guru. Tuan-tuan dan puan, ke arah menyokong pelaksanaan PDPR ini, maka kami mengilhamkan program perkongsian lewat up PDPR. PDPR mudah dengan aplikasi Telegram, anjuran uh, PPD Tambunan, dengan jalinan kerjasama bersama PPD Tuaran dan PPD Beluran. Sebagai satu wadah untuk rakan-rakan guru berkongsi idea serta pengalaman penceramah hari ini yang telah melaksanakan inovasi menarik dalam PDPR. Saya mengucapkan uh, ucapan terima kasih kepada rakan-rakan penganjur bersama itu pegawai pegawai daripada BPD Tambunan dan warganya, pegawai BPD Tuaran dan warganya, pegawai BPD Beluran dan warganya. Kerana membenarkan pegawai-pegawai SIC -pegawai, Plus, Unit Sains dan Matematik selaku pembimbing MLT atau Middle Leader Team dalam menjadi ahli jawatan kuasa dalam penganjuran ini. Setinggi-tinggi penghargaan juga kepada penceramah undangan khas untuk cikgu jumlah bin Sultan dari Sekolah Kebangsaan Bukit Payung, Kedah. Dengan perkongsian idea inovasi serta pengalaman beliau dalam uh, sangat menginspirasi. Semoga penceramah pada petang ini dapat menginspirasikan ribuan harapan guru di luar sana yang menuntun program ini dalam meningkatkan pedagogi serta intervensi dalam pemantapan PDPR dan BBD melalui uh, PDPR. Akhir sekali saya berharap dan mendoakan program ini dapat dijalankan seperti yang dirancang dengan jayanya. Saya juga berharap program ini akan dapat memberikan impak yang positif kepada semua guru khasnya dan seluruh rakan-rakan sidang hadirin amnya. Semoga ia sedikit sebanyak akan menjadi pemangkin kepada kecemerlangan PDPR di Malaysia. Saya juga berharap program ini akan dapat menyuntik Uh, sedikit sebanyak idea yang kreatif di kalangan rakan-rakan guru agar lebih berinovasi dalam melayakkan PAK21 dalam PDPC maupun PDPR masing-masing secara -masing berterusan. Eh uh, tuan-tuan dan puan-puan, saya dengan sukacitanya merasmikan program perkongsian Level Up PDPR, PDPR Muda dengan aplikasi Telegram dengan rasminya. Sekian wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih. Demikianlah indahnya ucapan perasmian dan tayangan montaj sebentar tadi. Maka demikianlah berserinya sidang perkongsian maya kita sebentar lagi. Majlis merakamkan jutaan terima kasih sekali lagi kepada Tuan Haison bin Jahudin, Pegawai Pendidikan Daerah Tambunan. Saat yang ditunggu-tunggu, sesi perkongsian ilmiah kini telah pun tiba. Untuk itu, saya kembalikan semula kepada Cikgu Christian bagi meneruskan sesi tersebut. Dipersilakan. Terima kasih, Cikgu Nancy. Baiklah, kita lanjutkan majelis kita dengan menjemput penceramah jemputan kita pada petang ini, yaitu Cikgu Jumrah binti Sultan dari Sekolah Kebangsaan Bukit Payung, Pokok Sena, Kedah Darul Aman untuk perkongsian level up PDPR, PDPR mudah dengan aplikasi Telegram. Cikgu Jumrah binti Sultan yang lebih dikenali dengan Cikgu Jumrah dalam channel Akademi Youtuber Ayu, beliau telah mendapat diploma pendidikan dalam pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan, ijazah sarjana muda pendidikan dalam matematik dan sains, serta ijazah sarjana dalam bidang pengurusan pendidikan. Anugerah yang beliau capai selama dalam tempoh berhikmat adalah Guru Inovasi Matematik Sekolah Rendah 2017 Peringkat Daerah, Anugerah Perak Pertandingan Inovasi 2016 Peringkat Negeri, Anugerah Emas Pertandingan Inovasi 2017 hingga 2019 Peringkat Negeri, Anugerah Emas Karnival Matematik 2018 Peringkat Kebangsaan Guru Adiwira Peringkat Negeri Perak do pada tahun 2019 Guru Inovatif Individu Sekolah Rendah tahun 2019 Peringkat Negeri Pingat Penghormatan Guru Peringkat Pejabat Pendidikan Daerah Kinta Utara Perak tahun 2019 Peserta Pertandingan Guru Inovasi Peringkat Kebangsaan tahun 2019 dan Anugerah Emas International Innovation Invention and Creation Exhibition pada tahun 2018. Tanpa berlengah lagi, Majelis mempersilakan Cikgu Jumrah untuk menyampaikan perkongsian beliau yang bertajuk Level Up PDPR, PDPR mudah dengan menggunakan aplikasi Telegram. Dipersilakan Cikgu. Uh, terima kasih uh, moderator yang handsome pada petang ini uh, Begitu juga dengan Cik Gunensi, terima kasih banyak Baik yang berusaha, uh, pegawai pendidikan daerah uh, Tambunan, Tuaran dan juga Berduran Pegawai-pegawai uh, SISC Plus, uh, guru-guru dan juga mungkin yang ada bersama dengan kita pada petang ini adalah um, um Ibu bapa uh, dan juga mungkin ada yang murid-murid. Okey baik. Jadi sebenarnya perkongsian saya pada petang ini sangat bersesuaian dan bertepatan dengan keadaan kita. Okey uh, dan merupakan uh, satu peluang yang bagus untuk ibu bapa sebenarnya untuk kita nak um, lebih cakna dengan pendidikan anak-anak khususnya. Okey baik. Jadi uh, ini berkenaan dengan uh, latar belakang saya. Jadi cik guru uh, Kris Chris sudah uh, nyatakan tadi. Okey, saya sebenarnya orang Sabah ya. Ah, walaupun saya bertugas di Kedah tapi saya orang Sabah. Okey, jadi saya boleh bercakap Sabah, saya boleh bercakap semenanjung, saya campur-campur lah ya. Minta maaf kalau saya tersasul-sasul. Okey, Baik, jadi saya teruskan untuk hari ini kita nak belajar tentang saya nak berkongsi. Mungkin apa yang saya tahu uh, kita uh, berkongsi bersama-sama. Ha, mungkin ada juga yang saya kurang tahu. Jadi cikgu ataupun ibu bapa boleh usulkan ataupun uh, komen di ruangan komen ya untuk kita uh, berkongsi bersama-sama. Sebab hari ini kita ber uh, berkongsi. Okey. baik. Jadi uh, saya mulakan untuk sesi kali ini kita akan mulakan dengan uh, tiga uh, sesi. Okey, iaitu uh, saya akan mula-mula saya akan ceritakan kelebihan telegram. Okey, seperti mana yang sedia maklum. Semua dah maklum dah kelebihan telegram. Dan saya akan listkan ada dalam tujuh ke 8 kelebihan yang saya rasa sangat berguna untuk ibu bapa dan juga guru khususnya. Okey. Kemudian saya akan tunjukkan bagaimana aplikasi uh, telegram ini kita gunakan dalam PDPR dan akhir sekali kita akan buat macam uh, hands on ataupun kita cuba bersama-sama lah. Jadi nanti link saya akan berikan supaya cikgu-cikgu boleh join sekali masuk macam anak murid. Ah, jadi saya bertugas sebagai guru. Ah, untuk yang sesi yang terakhir iaitu mari cuba. Okey, baik. Ah, terima kasih. Seterusnya, ah, saya rasa saya nak cerita terus kepada kelebihan Telegram. Okey, seperti yang Cikgu Nancy dah nyatakan tadi, kelebihan Telegram ianya adalah percuma. Ah, memang Setahu kita Semua orang sukakan yang percuma Okey, sebab percuma ni ha, kena rebutlah Selagi dia percuma ni, okey Dan gunakan, sebab ianya sangat percuma Okey, terima kasih rakan guru Yang ada bersama dengan kita Okey, dan cik, uh, Saya, okey, saya nak Dan harapkan cikgu-cikgu Ataupun ibu bapa, yang mana sebab ada Ibu bapa yang mesej saya Cikgu, kenapa, um, Kenapa buka lagi akaun Telegram? Kami dah biasa dengan hmm saya tak nak sebut sebab nanti kita akan ada bias pula kan. So saya tak nak sebut benda tu yang tu pun dia ada kelebihan dia. Okey, aplikasi lain semua aplikasi ada kelebihan. Tapi untuk program ini saya nak cerita tentang Telegram so saya nak cerita kelebihan Telegram sahaja. Okey, yang lain kita tak mau jatuh jatuhkan mana-mana. Okey. Dan ada yang bertanya ibu bapa kenapa nak buat ni apa semua? Okey, baik. Jadi saya akan ceritakan nanti kenapa. Okey. Sebab satu kita uh, untuk telegram ni adalah percuma Jadi cikgu-cikgu boleh download terus Okey dia ada dua beza ya Sama ada telegram web ataupun telegram desktop ni Maknanya cikgu dah download sendiri terus Ha nah, tu link yang saya dah berikan Cikgu-cikgu tak payah salin Cikgu screenshot je Nanti baru buat setelah inilah ya Sebab kalau web dia ada kekangan-kekangan dia Okey Dan uh, bila percuma memang orang suka sangat Seterusnya kelebihan yang kedua Iaitu message tak hilang. Memang mesej yang Cik Yun Nancy pun dah bagi tahu tadi tu, message tak hilang. Sebab apa? Sebab dia menggunakan sistem cloud based. Cloud tu aa, macam kalau dalam bahasa Inggeris kan awan kan. Macam kalau pengguna iOS, aa, dia biasalah dia menggunakan aa, cloud juga. Sama juga macam kita. Okey, jadi bila dia menggunakan cloud based, dia tak message tu selagi mana kita tak delete lah. Ha. Ada juga yang dalam telegram tu walaupun kita delete Walaupun macam contoh saya dalam ahli uh, admin dalam kumpulan tu Walaupun saya dah delete mesej tu Tapi saya rupanya terdelete Saya nak ambil balik pun boleh ha, Ada tempoh masa dia lah ha, Walaupun kita dah delete ha, Tapi kalau dah lebih dah ada jangka masa dia dah ni I Memang tak boleh nak ambil dah lah Jadi mesej tu akan hilang lah ha, Tapi untuk uh, telegram ini mesej tak akan hilang selagi mana kita tak delete semua data seperti gambar, video, message Dia tak hilang di dalam grup ataupun di dalam channel yang cikgu join okay? Dan yang bestnya bila kata mesej tak hilang ni Contohnya macam cikgu-cikgu Murid dia tak masuk lagi Dia kemudian dia masuk kan okay? Dia kemudian masuk Mesej-mesej kita yang di atas tu pun Kita boleh lagi, murid-murid tu boleh tengok lagi aa, Walaupun dia baru masuk dia tak uh, sama macam aplikasi lain. Okey, kalau kita baru masuk kita tak dapatlah baca yang mesej-mesej lama tu yang dia orang dah bincangkan. Okey. Ah uh, betul, saya pun suka guna Telegram. Okey, baik. Jadi, ah uh, murid yang baru join tadi boleh baca mesej lama. Ah uh, itu kelebihan dia. Okey, jadi kita tak payahlah macam cikgu pun kan. Tak payah nak jenuh, nak kena bagi tahu cikgu. Ah uh, sharing lagi hari saya tak saya baru masuk. Ha ah, padahal kita dah share dah kan tapi dalam Telegram tak ada. Cikgu-cikgu ataupun murid yang baru masuk scroll je dekat atas ataupun tengok dekat bahagian file media yang dikongsikan tu sama ada link ataupun um, uh, dokumen ke dan sebagainya dia tetap ada kat situ. Tapi kita kena setting. Ha ah, cikgu-cikgu kena setting benda ni sebab untuk memudahkan cikgu juga supaya kita tak adalah nak dua tiga kali nak kena bagi tahu cikgu murid-murid Uh, saya dah share, saya dah share Rupanya memang kita yang tak setting uh, Untuk yang mesej yang murid baru boleh join ni uh, boleh, boleh baca mesej-mesej kita tu Yang tu kita kena setting Nanti saya akan tunjukkan macam mana nak setting okay? Dalam sesi kita punya Sesi yang seterusnya lah Saya cerita dulu kelebihan Baik, terima kasih Seterusnya, kelebihan seterusnya adalah grup chat yang besar. Ha, okay. Kita punya grup untuk dalam dalam telegram ini, dia sangat besar. Boleh mencecah sama hingga 200 ribu ahli. Ha, banyak kan? Ha, adakah sampai 200 ribu ahli? Ha, dah macam nak buat konsert dah. Tak. Tapi grup tu, kita grup yang kita bina, contohnya saya nak buat kelas matematik tiga uh, gemilang. Uh, ha, grup matematik tiga gemilang. Maknanya murid saya tu boleh cecah sampai 200 ribu. Ah, okey. 200 ribu ramai kan? Ah, jadi kalau kita nak buat group untuk uh, semua tingkatan 5 misalnya, ah, uh, semua tingkat, uh, tingkatan 1, ah, uh, dia banyak lah kan? Ah, uh, tapi ada setengah tu dia memang terhad. Ada yang sampai 200 saja. Tapi yang untuk telegram ni, dia boleh mencecah sehingga 200 ribu. Waalaikumsalam. Terima kasih datang. Okey, share-share lagi. Okay, sebab perkongsian ni berguna sangat berguna bukan saja untuk guru-guru, pak -guru, malah untuk aa, pihak pengurusan, okay, pihak pengurusan, bahagian pejabat dan sebagainya. Dan aa, untuk pengetahuan cikgu-cikgu ataupun semua para penonton, okay, kita aa, gunakanlah aa, yang mungkin memang tak ada dalam mana-mana aplikasi. Gunakan uh, dua simbol ini untuk uh, disebarkan ataupun digunakan secara uh, orang kata apa? Uh, smart, ha, secara bijak. Kita menggunakan secara bijak, iaitu kita gunakan A ni untuk mention. Dalam grup tu kita nak mention murid tu. Okey, kita letak je A. A tu dia punya username dia. Okey, kita letak je mentionkan dia je. A kita panggil dia. Eh, Ali, siapkan kerja kamu cepat. Ah, ha, cikgu dah nak mula dah ni. Ha, mention dia. Maknanya kita seru. Ah, ha, dalam bahasa yang mudah dipahami, kita serulah. Ah, ha, kita seru sesiapa pun. Okey, betul. Kemudian, kita tengok untuk carian. Ah, ha, untuk apa-apa sebarang carian dalam telegram tu ataupun dalam grup kita tu, kita just letak hashtag. Ah, ha, nanti dia akan terus keluar di paparan. Nanti saya tunjukkan dengan jelaslah macam mana penggunaan ad, macam mana penggunaan uh, hashtag ni. Okay. Jadi dua ni ingat, mention, ad, carian, hashtag. Okay. Terima kasih. Wah, waalaikumsalam Cikgu Intan Zulhaila. Okay, terima kasih. Baik, seterusnya. Okay. Maafkan saya kalau saya laju ya. Biasalah cikgu dia kalau dia bercakap, pop -pop, pop pop tak ingat dah. Okay, <laughs> baik. Uh, cikgu nak intrak saya pun tak apa, tak ada masalah. Kita berkongsi nama pun berkongsi. Saya kalau boleh nak uh, two-way communication. Okay, T saya tak nak lah macam bercakap dekat dinding. Sekarang pun memang saya bercakap dekat seorang-seorang sebenarnya ni kan. <laughs> okay, baik. Jadi satu lagi uh, yang ini yang saya nak tekankan adalah uh, apa kelebihan yang sangat-sangat. Sepatutnya saya letak ke atas, tapi tak apa. Saya tak nak mention yang ini dulu sebab yang ini kalau perasan nampak group video call 2.0. Ha, maknanya sebelum ni dah ada group video call uh, 1.0 tu. Uh, 1.0 tu dia hanya maksimum 30 orang sahaja boleh melihat sharing kita punya paparan lah untuk macam kita nak uh, slide ke apa ke gambar ke kan. Okey. Um, sebelum ini 30 sahaja. Tetapi ha, uh, itu yang saya cakap tadi telegram ni dia akan update. Dia akan menambah fitur-fitur. Fitur-fitur. Uh, Okey. Fitur-fitur uh, yang ingin memudahkan pengguna dia uh, Jadi dia dah upgrade lagi Menjadi seribu orang uh, Bayangkan Seribu orang boleh lihat pada paparan anda Bila kita sharing uh, slide Okay uh, Kalau yang lain tu uh, cik Saya tak nak sebut tapi kalau saya bagi contoh Yang lain tu Paling maksimum pun ada 250 sahaja boleh tengok paparan kita Dia kena extend pula Dia kena buat streaming uh, Barulah boleh unlimited kan, tetapi kalau Telegram seribu orang boleh lihat paparan, bukan sahaja dia boleh lihat paparan, tapi dia boleh dengar audio video yang kita sharing. Okay, kalau setengah tu dia kena uh, buat extension ataupun dia kena uh, buat satu sharing dia tak boleh entire kena tap lah macam-macam dan sebagainya. Tapi di Telegram tidak perlu hanya tekan satu butang dan Uh, pengguna ataupun pelajar kita Ataupun penonton kita Dia terus boleh mendengar audio Dengan mudah kalau kita nak sharing Untuk audio lah ataupun video lah. Oh. Okay. oh sangat menarik deh, Cikgu Jumrah seribu Seribu yeah. ha, Sangat yeah. menarik Betul okay. seribu sebelum ini 30 je Tapi mungkin sebab orang dah Komplain ataupun uh, Biasalah kan kita bagi dia feedback kan Lepas uh, tu ramai yang meminta Untuk di upgrade lagi dan besar kemungkinan dia akan upgrade lagi. Okey. Baik, kita hmm. akan tunggu lagi sebab selalunya kalau dia akan upgrade dia letak dia hantar mesej. Okey, Telegram updated updated dan. Okey. Dan aa, dalam grup uh, video call ni dia unlimited listener. Maknanya Uh, yang tak boleh Cikgu macam ada pelajar saya Macam tadi lah Cikgu Saya tak boleh nak buka Dia kata Cikgu punya paparan tu Sebab internet saya slow Dia kata macam tu uh, Tapi untuk pengetahuan semua Sebenarnya telegram ni Dia lebih ringan Okey Lebih ringan Dan Dia Walaupun dia tak boleh teng tengok Ataupun tengok paparan kita Tetapi Dia boleh mendengar uh, Jadi Untuk yang orang mendengar ni Dia unlimited Bukan seribu Unlimited Tak ter Tak terkira Betul Baik, terima kasih. Oh, terima kasih Cikgu Dayang Ku Isni Ayu. Okey, baik. Terima kasih bersama. Okey, dan ah ni lagi best juga. Guna serentak. Ah, apa maksud dia guna serentak tu? Okey, guna serentak tu contohnya lah. Sebab kita kita ada telegram dekat handphone, kita ada telegram dekat laptop, kita ada telegram dekat PC. Kita nak guna serentak dalam satu masa, boleh. Ha, itu yang sangat best dia serentak. Contohlah macam ni kan. Saya tengah-tengah buat kerja ni, buat kerja dekat a uh, dekat komputer kan. Buat buat buat, buat, buat. lepas tu uh, kita nak bagi maklumat kat murid. Okey. So kita type lah chat tu kan. Type-type-type tak. Lama tak habis. Oh kena panggil dah nak ni. Uh, suami panggil dah. Cepat nak ni nak naik naik kereta cepat. Dia kata. Kita boleh sambung kerja kita tu ambil je handphone, nanti buka je Telegram kita tu dekat phone tu dah ada. Sambung je lah macam tu ah, nampak tak? Sebab kita boleh oh, guna serunya. Hmm. Maksudnya cikgu maksudkan tadi macam contohlah saya tengah menaik beberapa perkataan yeah. lepas tu saya tinggalkan dan saya masuk uh -huh. kereta saya buka handphone perkataan uh -huh. tu masih ada di sana. Contoh yeah, masih itu. ada. Oh menarik ha. menarik menarik. Dia akan tulis di situ draft. Okey dia masih lagi draft. Betul. Jadi kita sambung buat kerja. Dia boleh guna serentak dalam satu masa walaupun kita punya account tu. Uh, ni, kena pastikan kita punya account yang sama lah. ID yang sama tu lah. Okay, dan yang um, masuk saya yang guna serentak tadi tu, walaupun kita guna dekat desktop, dekat web, ataupun mobile. Okey, baik. Seterusnya, kelebihan dia. Saya tak cerita banyak, sebenarnya banyak lagi kelebihan tapi saya nak fokuskan khususnya kepada guru dan juga ibu bapa. Nah, saya nak uar-uarkan sekarang ni sebab ibu bapa kita uh, dia mungkin dia tak nampak lagi Sebenarnya kalau boleh saya nak win-win situation. Ah ha, saya mengharapkanlah win-win situation maknanya ibu bapa memahami guru, guru juga memahami ibu bapa. Kita saling bekerjasama. Dalam keadaan ini kita jangan nak salahkan siapa-siapa. Kenapa cikgu nak kena buat lagi ni? Grup dah banyak sangat dah grup. Sebenarnya Telegram ni kita nak mudahkan juga sebenarnya guru-guru. Okay, kalau macam kita guna satu je, dia akan semua guru kat situ berfokus kan. Ha, jadi pening, terlalu banyak sampai maklumat yang kerja saya ni udah kateh dah. Ha, bahasa perok dah saya keluar dah. Ha, udah kateh je. Malah dah nak ni kan. Ha, payah dah nak scroll kita punya kerja ni. Okay. Baik, jadi sama-sama uh, lah kita ni. Mudah untuk anak-anak, mudah untuk cikgu. Okay, baik. Kemudian... Saya nak bagi tahu nanti kelebihan untuk cikgu cik apa ni ibu bapa tu macam mana nak bantu anak dia sekali bila guna Telegram ni. Okey dengan teknik ingatkan saya kita guna pin. Maknanya ada je kerja, ada je maklumat yang cikgu uh, apa ni cikgu bagi tu kan. Macam mana supaya nak ingat kita pin. Pin supaya anak-anak ataupun cikgu uh, murid, murid ni boleh buat nanti. Ha, uh, kemudian. Okey. Baik. Kemudian kita ada Telegram channel. Uh, channel ni macam channel saya lah. Saya dalam ruangan komen ni boleh tengok uh, Apa, uh, channel saya Channel ni dia berbeza dengan grup eh? Okay, channel dengan Grup, perbezaan dia Channel kita uh, Apa ni, uh, yang admin tu hanya Boleh uh, bagi ni Dia tak ada macam uh, pengguna Ataupun subscriber yang masuk channel tu Dia tak boleh komen Dia hanya dapat input je uh, Dia dapat input je, maknanya uh, Di situ uh, channel ni Dia cuma memberitahu semua maklumat Channel ni sesuai untuk macam uh, pengur, apa ni, uh, pengurusan dan juga yang buat bisnes lah maknanya semua benda uh, hanya kita bagi informasi, okay? Pengguna dia tak boleh nak komen. Kalau dia nak komen dia kena masuk dalam grup, okay baik. Kemudian itu beza grup, grup uh, parent ataupun ibu bapa dia boleh komen balik, uh, berbalas balas komen lah, okay? Yang Telegram ni dia tiada had keahlian untuk channel. Channel ni dia tiada keahlian. Tak ada had. Boleh je semua. Okey, dia punya tu bilangan dia macam tadi grup tu 200 ribu kan. Ha, yang untuk channel ni unlimited. Okey. Baik, terima kasih YM kita ada hadir. Terima kasih Yusufi. Alhamdulillah. Okey. Dan yang saya bagi tahu channel ni dia sesuai untuk organisasi ataupun kelas lah yang kita nak wujudkan. Kita wujudkanlah channel tu maknanya murid Kenapa saya kata sesuai untuk kelas ni channel ni sesuai untuk kelas Sebab apa channel maknanya murid-murid dapat informasi je semua maklumat semua maklumat-maklumat penting kita salurkan dalam channel murid-murid hanya baca je dia tak perlu nak nak komen nak ni apa semua kalau dia nak komen ah kena pergi grup lagi satu untuk grup discussion okey dan kelebihan seterusnya boleh hantar dan terima fail besar. Ah, yang ni yang saya suka sebab apa? Kalau sebelum-sebelum ini kita nak hantar fail besar kan? Kita aa, hantar email lah, guna email kan? Guna email. Sekarang ni kan bila kita nak guna email kan nak kena buka browser, lepas tu kena masuk Google, kena aa, kena apa login lagi apa semua bagai kan. Ah, tapi dengan ada telegram ni, saya kita tak perlu dah gunakan email tu. Terus ya, hantar kat telegram saya boleh. Sebab so, apa? dia boleh menghantar fail sebarang jenis fail. Sebarang jenis fail maksud dia apa? Klik, uh, video, uh, gambar, dokumen dan sebagainya bentuk fail sehingga 1.5 GB. Ah uh, banyak kan? Ah uh, besar. Maknanya um, dia kalau saya saya suka kalau hantar gambar ke uh, dia tak dia tak potong. Tapi sebenarnya untuk Telegram ni dia boleh kita boleh pilih sama ada kita nak kompreskan gambar yang kita hantar atau terima tu ataupun tak. Ha, kalau kita nak hantar yang dalam bentuk file original kita hantarlah file original. Nah ha, kita hantar dalam bentuk file. Kalau kita tak nak kita nak kompreskan dia gambar tu. Contoh saya nak hantar gambar gambarkan, ha, kita kompreskanlah gambar tu. Ha, so hmm, uh, boleh dua-dua. Hmm. Kalau kita kompres dengan hantar file tu, hmm. ada bezakah dari segi kualiti tu? Yes, of course, cikgu Irni memang sangat berbeza. Siapa yang mementingkan kualiti gambar lah kadang-kadang bila uh, gambar tu bila kita compress, kita nak bagi saiz yang besar contoh kita nak buat banner ke dan sebagainya tu, bila kita nak bagi besar dia akan pecah-pecah. Ah, -pecah. ha, tapi kalau kita bagi yang dalam bentuk file original size, ah ha, dia kualiti dia tu sangat berbeza. Ha, kalau kita pengguna untuk nak buat selalunya lah kalau macam saya, saya sendiri Saya suka buat banner kan Biasalah cikgu ni kan macam-macam Dia boleh jadi ha, Dia boleh jadi uh, Designer untuk program macam-macam lah Nak buat ni Semua ah, nak buat tu kan ha Nak buat banner tu Banner ni Apa semua banting Cikgu ni nak bersara Cikgu tu nak bertukar Jadi Kita nak buat banner Bagilah gambar Hantar je Guna je telegram Okay baik Jadi sekarang ni uh, Dan memang Sangat pantas dan mudah Berbanding email lah Okey dan saya rasa ini adalah kelebihan uh, Telegram yang terakhir rasanya untuk yang saya ceritakan sebenarnya banyak lagi tapi untuk hai uh, cikgu Amar terima kasih okey okey uh, yang saya nak kongsikan yang terakhir adalah uh, tentang keselamatan okey kelebihan utama dalam Telegram ini kita boleh sangat dia des lah kita boleh sebab apa boleh tonton di sini kalau lihat Okey, uh, boleh turunkan tak? Okey, terima kasih. Baik, uh, kalau diperhatikan di sini, dalam uh, PC atau laptop, kita ada, okay, saya tunjukkan ya, uh, supaya lebih besar. Okey, untuk PC dan laptop, kita boleh gunakan two-step verification. Uh, tahu kan? Uh, two-step ni, uh, yang ini macam siapa-siapa uh, nak login menggunakan kita punya ni, dia mesti ada, dia akan hantar kat kita punya uh, apa email lagi untuk Uh, dia nak apa dia dia kata apa untuk dia nak kok betul, betul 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 ni orang ni ke ha macam kita punya maps kita punya online banking kan dia gunakan two step verification ha ini di PC ataupun laptop tetapi di di smartphone pun ada di smartphone itu dia okey di smartphone kita gunakan ini untuk saya punya ni lah kalau saya untuk mobile um, ada setengah, ada setengah telefon tu dia tak ada. Ada setengah ada. Okey, iaitu macam saya gunakan Face ID. Okey, ini sebab saya guna iPhone. So, dia ada Face ID. Uh, saya tengah off -kan lah. Kalau saya nak on kan, dia secure lah. Maknanya orang lain tak boleh nak baca pun. Ataupun dan juga two-step verification. Uh, kalau dekat PC tu tak adalah Face ID tu ataupun passcode, tu. Dia cuma ada two-step verification. Okey, so uh, dia selamat lah. Maknanya kalau kita Hilang ke kat mana-mana ke telefon kita tu dia sangat selamatlah penggunaan dia. Ha ah, cikgu Lulu pernah ada bersama terima kasih. cikgu Umrah. Okay, saya cikgu Umrah ada soalan. Uh -huh. uh, menarik sangat ini aplikasi Telegram ni jadi uh, saya pun tidak sabar-sabar juga mau tanyalah. Uh -huh. <laughs> itu, cikgu Boleh ke tu cikgu Umrah? Boleh ba. Boleh kalau kau. <laughs> Okey, eh uh, yang pertama Adakah uh, apabila kita guna aplikasi Telegram ini, adakah data-data yang kita simpan di dalam itu tidak uh, selamat lah kira selamat, selamat maksud saya hmm. tidak uh, tidak boleh kena tidak hilang lah, tidak boleh di, di apa lah macam itulah. tidak boleh digodam macam tu kan? Yang kedua uh, tentang uh, data, kalau data kalau data yang saya upload di sana lebih daripada 1.5 gig boleh kayak tu cegu? Oke okay, baik. Terima kasih saja. Cikgu Chris. Okay, terima kasih Cikgu Chris. Wow, soalan mencabar tu. Okay, baik. Saya jawab dulu yang pertama. Okay, baik. Yang berkenaan dengan digodam tak godam tu, biasalah apa ni, penggodam dia akan cari macam mana pun dia akan cuba. Ha, jadi kat yang tu saya tak belajar lah sebab saya bukan penggodam kan. Rasanya dia memang boleh buat lah kot mana pun. Macam orang kata lah kan. Macam mana pun dia akan cuba. Kita buat begini, dia buat begini. Tetapi sekurang-kurangnya bila kita guna uh, uh, langkah dua ni uh, iaitu two step verification ni maksud dia kita lebih selamat lah. Contoh macam saya buat untuk dekat handphone saya kan. Kita buat yang tu. Kalau orang lain jumpa ke apa ke maknanya dia try buka dia buka dengan gunakan kita punya account tu Dia try buka ada ha, Dia mesti gunakan kita akan bagi kod apa semua macam-macam lah kan Supaya ha, dia boleh masuk Tapi dia tak boleh buat lah sebab kod tu hanya hantar kepada pada kita ha, kan? Jadi itu memang sangat selamat Okay, untuk dari segi yang ni lah Tapi nanti kalau dia ni Dia buat macam ni pula Kalau kena godam lagi pula ha, Tapi yang tu di luar jangkauan saya lah Okey, sebab memang penggodam ni biasalah. Kalau kita buat begini, dia buat begitu. Kalau kita buat begini, dia buat begitu, ha, kan? Tapi Insyaallah, selagi mana uh, kita gunakan uh, yang paling utama kalau phone tu, face ID tu memang ni lah. Maknanya orang lain tak memang tak boleh nak buka. Selagi mana bukan muka kita, kecuali kalau dia ambil, ambil muka kita dia ambil gambar ke. Tapi kadang-kadang dia ni juga tengok kepada situasi gambar tu lah kan? Okey, baik. Kemudian soalan yang kedua. Um, 1.5 tadi tu uh, File yang besar tu Setakat ini memang itu je Maknanya kalau uh, Ni kita boleh ukur lah Sebelum kita nak hantar tu Tapi sebenarnya Untuk pengetahuan cikgu-cikgu 1.5 tu File-file tu dah besar Okay 1.5 gig tu Besar dah Lebih kurang uh, Kalau kita punya video tu uh, 5 minit Kalau uh, high definition lah 5 minit dan ke atas dah Okay So sangat besar Itu video Belum lagi gambar Kan Okay, jadi uh, dah cukup besar. Jadi sebelum kita nak hantar tu kan kita boleh tengok dia punya uh, apa informasi file-file uh, yang kita hantar tu. Uh, hantar yang size di bawah tu lah. Okey, dan saya rasa lepas ini dia akan naikkan lagi, akan um, tambahkan lagi fitur-fitur tentang telegram ni lah. Sebab biasalah uh, lepas ini sangat-sangat, kadang-kadang saya sangat uh, teruja telegram ni sebab dia terlalu, macam terlalu... Terlalu macam mana nak cakap? Terlalu, bukanlah nak kata sempurna tapi macam uh, ada kelemahan dia. Dia tak dinafikan ada kelemahan dia. Uh, cuma uh, kelemahan dia tu tak nampak sangat. Okey? Dan dia belum berapa popular. Uh, macam tu je lah. Yang saya nak nyatakan Tapi sebenarnya dia dah Dia dikenali Cuma mungkin orang-orang yang dah ni Dia dah biasa guna yang ni kan Dia tak ada biasa Tapi selepas ini insya Allah Bila saya dah dedahkan ni Insya Allah cikgu-cikgu Boleh guna pakai telegram ni Dengan mudah Baik, serasa kita dah pergi ke Aplikasi PDPR um, Saya rasa cik, saya minta bantuan teknikal Untuk tukarkan paparan dulu sebab saya nak tunjukkan uh, kita belum hands on tapi saya nak tunjukkan aplikasi itu. Uh, saya nak tunjukkan Telegram itu sendiri supaya cikgu-cikgu cikgu-cikgu um, mudah melihat apa yang saya kelebihan-kelebihan tadi tu dengan lebih jelas lah. Baik, terima kasih. Okey, sebentar. Okey. Baik, Uh, boleh naikkan paparan semula sebab saya nak tunjukkan Telegram kita sahaja dulu sebelum saya nak berkongsi untuk hands on. Okey baik. Jadi cikgu-cikgu boleh nampak tak? Kenapa paparan saya ni Telegram saya ni hitam? Kan? Alamak. Alamak ternampak pula cik cikgu sobe tadi. <laughs> Okey, baik. Okey, kenapa paparan saya ni hitam Dikatakan Okey. Sebenarnya cikgu-cikgu Dekat sini kita boleh tukar. Saya suka hitam ni sebab dia, saya ni rabun dan juga silau tu kan. Jadi saya tukarkan. Sebenarnya kat mana nak tukar? Dekat sini. Dekat garis ni, tiga garis tu. Cikgu pergi tukar dekat night mode ni. Ha nampak? Ha, okay. Dia jadilah macam biasa. Okay. Kalau tak nak, tukarkan sahaja pergi night mode. Nah, ni bahagian ini kadang-kadang benda ni macam simple tapi ada cikgu yang tak tahu kan. Ha, kenapa lah hitam? Saya punya uh, tak hitam pun. Okey, kemudian ada juga yang tanya kenapa yang ada bulat-bulat ni? Sebenarnya ni pun boleh kita tarik je. Nampaklah dia. Okey, saya tak nak nampak sangat serabut banyak ni. Saya nak nampak uh, ni je sebab itu gunanya kita ada gambar profil tu. Supaya mudah. Okey, kalau tak nak cikgu tokat tolak aje. Tolak balik. Jadilah dia ni. Okey so yang ini adalah folder folder. Okey. Ini adalah folder folder. Kita hanya boleh buat folder. Okey. Um, ah ada paparan tak boleh zoom lagi tak. Oh dah tak boleh dah. Okey baik tak apa. Jadi uh, yang ini adalah folder. Yang bahagian kedua ni adalah cek-cek dalam setiap folder. Okey ataupun grup-grup cek tu. Okey. Ah um, saya tunjukkanlah folder folder yang saya ada. Cikgu-cikgu boleh bina kalau cikgu tak ada folder cikgu boleh add folder. Okey, dekat bahagian bawah ni pun ada. Dekat edit ni. Okey, dekat bawah sekali ni kita boleh tambah folder. Okey, tapi saya tunjukkan je folder ni contoh macam ni kan. Okey, ni folder yang all chat. saya punya semua keseluruhan lah. Lepas tu yang ini untuk saya punya akademi YouTuber. Jadi semua saya punya uh, channel apa ni um, grup-grup yang ada uh, saya letak kat satu tempat supaya senang Cikgu-cikgu pun sebenarnya boleh buat. Contoh kita letak satu folder sini adalah uh, uh, kelas. Kelas lima tingkatan lima. So ada dalam tingkatan lima tu ada kelas masukkan grup sini pula. Ha uh, so kita nampak per, uh, dia punya uh, tersusun dengan sistematik. Ha uh, gitu. Okey baik. Jadi grup-grup ini folder ini cikgu boleh tukar ya. Cikgu tukar dia punya gambar-gambar um, supaya nampak menarik pun cikgu boleh tukar dekat sini. Ha, nampak? Folder ni kan? Ha, create new folder. Ha, tekan dekat bahagian bawah tu edit. Create new folder. Tapi saya dah, folder saya dah penuh dah. Dia maksimum 10 je. Okay. Bila saya nak add, dia tak boleh dah. Nampak? Sorry, you can't create. Nah ha, sebab dia 10 je. So, nampak tak saya punya folder? Ada my teleboot, ada kedah. Ini semua urusan dekat kedah lah. Lepas tu, matematik, inovasi ate okay, ini kerja saya dan sebagainya okey ada juga keselit shopping kat situ ya hmm okey jadi macam mana nak edit tekan je um, contoh saya buanglah satu saya nak buat satu tapi kita cikgu jumlah berapa banyak folder hmm. cik berapa hmm. banyak folder yang boleh buat macam limited dia cakap macam ah, cikgu baru sebut tadi Ah, okay. uh -huh. terima kasih cikgu Jalihah folder macam cikgu macam saya sebutkan tadi hanya boleh buat dalam hingga 10 saja. Nampak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Maksimum dia 10 sahaja folder tu. Tapi ah ha, nampak kalau kita contoh saya buanglah satu ni, shopping ni. Ah. Ha. Okey. Okay. Oh, saya dah buang dah. Okey, baik. Jadi creator create satu folder contohnya mm, tingkatan lima ataupun uh, tahun empat. Uh, contohnya tahun tiga lah. Uh, kita buat satu folder tahun tiga. Kan? Jadi folder tu kita tulis tahun tiga. Lepas tu yang ni gambar ini kita boleh tukarlah dapat membezakan. Kita tahu ha, uh, dekat tepi ni nanti kan supaya kita nampak beza dia. Kita okay, tukar dia punya ikon. Okay, contoh saya bubulah gambar ini. Ha, okay, tu nampak dia bertukar. Ah betul betul. Betul teacher di di kan betul betul. Dia hanya 10 je. Pasal kita create Okey. Tapi kita kena pilih lah untuk um, satu untuk sebelum kita nak ni kita kurang-kurangnya kena pilih satu a uh, group. Okey, so satu group nampak tak? Ah uh, banyak group ni kan. Kita joinlah mana-mana, kita ambil satu group. Contohnya tadi Uh, matematik. Uh, saya ada satu grup matematik cikgu Jumrah. Okay, ini kelas saya lah ni. Uh, saya masukkan. Okey, boleh lagi tambah lagi, tambah je lagi. EDPR, uh, saya ada satu lagi. Okey, nampak. Ah, uh, save. Great. Uh, so dalam folder tu dah ada dah. Lepas tu, folder ni kita boleh tukar. Susun dia. Contoh tahun tiga ni, saya dia ada penting. So, saya let, nak dia berada di atas. Cikgu tekan lama. Kalau dekat PC, cikgu tekan lama. Tarik je. Bubulah dia ke atas. Okay. So, saya cara, sarankanlah cikgu-cikgu menggunakan desktop untuk editing-editing. Nak buat apa-apa ni gunakan desktop dululah. Sebab kalau gunakan kita gunakan phone, uh, dia ada limited dia sikit. Ah, ha, tapi tak apa kan kalau kita gunakan laptop. Biasalah kan. Nampaklah kita ni memang betul-betul buat kerja. Yang ni nampak tak? Dah kita boleh tukar, kita naik tarik, naik turun je. Okey. Kemudian macam ni kan tahun tiga. Maknanya ada dua ni je. Ada dua kelas. Mungkin ini tiga gemilang, ini tiga uh, terbilang contohnya lah kan. Okey baik. Kemudian uh, saya nak tunjuk lagi yang mana saya kata tadi um, uh, apa saya untuk kegunaan ibu bapa. Misalnya kan dia dah ada dalam grup ni. Okey dia tak sempat lagi nak buat uh, ataupun nak buat apa semua tapi dia nak simpan. Ini okay, macam kelas saya tadi ni. Okey. Ibu bapa dia boleh pin kan uh, message tu. Kalau dekat handphone kita tekan lama. Saya tak nak tunjuk di sini untuk handphone sebab saya nak cikgu-cikgu gunakan uh, desktop. Okey. Baik, dia boleh pin kan. Okey, kita boleh pin kan nampak. Uh, pin message. Cikgu tekan kanan. Okey. Tolong isi kehadiran. Ha, kita pin pinkan mesej. Okey. Kalau kita nak untuk kita saja ha macam ibu bapa lah, dia cikgu dah bagi kerja dah. Okey, yang ini dia nak kena buat. So ibu bapa tekanlah pinkan kalau cikgu tak nak atau ibu bapa dia tak nak orang lain tahu dia apa yang dia pin tu. Ah, ha, antikan yang ini. Ah, ha, maknanya dia pin untuk diri dia sendiri. Sesuai sangat untuk ibu bapa, ini kerja belum siap ni. Ada siap nanti unpin balik. Ha, ada siap ada kerja, unpinkan. Belum siap, pinkan. Supaya apa? Ha, itu saya kata kita sangat boleh membuat kerja dengan sangat sistematik. Pinkan sahaja. Ha, tak ada siapa pun tahu. Dalam grup tu tak ada siapa pun tahu. Sebab kita tak notify yang lain. Kita tak bagi tahu pun yang lain. Ha, macam mana nak tengok? Tengok balik kat bahagian yang pin ni dekat atas. Oh saya ada dua benda ni. Ha ni tak siap lagi. Nampak? Kalau dah tak mau dah unpin lah balik. Dah siap dah contohnya. Oh kerja matematik ni saya dah siap dah. Anak saya dah buat dah. Okey. Dah siap dah ke? Ryan dah siap ke? Ah, ha, contohlah. Bagi tahu anak. Dah siap ke? Ah okey. Cikgu Jumrah. Kan. Yeah. Hmm. Cikgu Jumrah yeah. sebenarnya bertanya satu soalan. Boleh tak ibu mm -hmm. apa pin banyak message? Ah Sorry? maksudnya boleh pin lebih daripada satu message. Adakah ibu apa boleh pin lebih daripada boleh. satu atau okay. dua message? Ah, okey. Terima kasih Cikgu Nancy. Memang boleh. Ya, dia sama. boleh pin seberapa banyak pun dalam ni. Okey, so bila dia pin tu, uh, Murid-murid dia ataupun anak dia Dia boleh tahu lah, oh yang ni saya tak siap lagi yang Ini saya dah siap dah, ha, dah siap dah kita Unpin balik lah, ha, so ini Ibu bapa sangat mudah, kadang-kadang Kan kita dah scroll banyak sangat dah ni Banyak dah kerja ni, ha, ni kelas saya lah ni Kan, okay, banyak sangat dah Saya buat ni semua ha, Tak ingat lah mana satu, ha, pin kan ha, Tapi yang bestnya bila saya buat macam ni Macam saya, saya buat grup satu khas Untuk matematik je, maknanya Ibu bapa dah tahu dah, oh ini kelas Untuk matematik, anak dia je Ha. Jadi cik, uh, ibu bapa jangan stres bila bila cikgu buat grup khas untuk anak murid dia untuk anak anak cik uh, anak anak ibu bapa sekalian sebab apa uh, guru guru pun dia nak mengawal stres dia juga bila banyak sangat dalam satu satu kumpulan tu. Uh, situlah ada bi, situlah ada matematik, situlah ada sains, situlah ada biologi dan campur campur. Uh, jadi uh, sebagai kami sebagai guru pun kami nak kerja yang sistematik, so tersusun kerja kami je sebab setiap tu nak kena hantar laporan kan. Laporan kita pula untuk JPN, PPD, kemudian laporan untuk diri sendiri, PBD kita kan. Ha, macam tu lah. Jadi kita saling, saling apa orang kata, saling bekerja sama. Kita bertoleransi. ah ha, except je tak ada masalah sebab yang ini ringan. Telegram ni dia ringan, dia tak berat pun. Okay. Kemudian saya nak tunjuk lagi um, untuk macam mana kita nak bina group ah ha, mungkin ada yang lang langsung tak tahu nak buat group macam mana kan saya tengok dulu sekejap ada komen apa-apa tak yang boleh saya bantu okey kalau ada apa-apa nak tanya boleh tanya terus je tak apa tapi teknikal kita ada juga tolong bantu tengok ya okey baik jadi macam mana kita nak bina group contohnya cikgu-cikgu pergi je dekat bahagian yang dekat saya pin dekat situ pula okey ni dekat bahagian yang tiga line tu ah ha, pergi dekat new group Okey, untuk bina group ni sebenarnya dekat slide saya ni pun dah ada saya nak tunjuk. Dekat slide ni pun ada dah sebenarnya untuk bina group. Okey, kita boleh nampak sekejap. Okey, untuk bina group ha, dekat ni ha, saya tunjuk. Dan kalau siapa yang nak slide ini ataupun saya punya tool sikit ni, ini kita panggil tool sikit ni, ha, saya akan letakkan dalam saya punya channel. Channel Cikgu Jumrah, Cikgu Cikgu-cikgu uh, boleh masuk join dalam channel Cikgu Jumrah. Uh, type je ataupun uh, Cikgu Jumrah. Okay. Saya punya channel ni, ni nampak Cikgu Jumrah. Okay. Dia ada lambang CJ ni. Sebab apa Cikgu-Cikgu boleh ambil semua, saya kongsikan file-file yang ada. Nampak kita ada file ke semua dalam ni. Ini matematik. Okay. Dalam um, channel Cikgu Jumrah ni. Okay. Saya ada kongsikan file, kertas kerja untuk inovasi contoh-contoh soalan dan sebagainya saya letakkan dalam channel ini. Cikgu-cikgu boleh masuk ataupun para pengguna boleh masuk dalam grup channel ini. Saya akan berikan uh, saya punya tools kit ini di dalam ini nanti. Uh, tunggu habis dululah. Ya. Tunggu habis yang ini. Okey. Jadi um, cara dia sebab tak payah ambil gambar, tak payah catat. Cikgu boleh screenshot je nanti ataupun masuk je dalam grup channel cikgu jumrah tu nanti ambil dekat situ. Okey baik. Jadi cara membina grup, okey sebab sebagai orang guru kita kena uh, bina grup dahulu. Mungkin cikgu tak biasa lagi bina grup. Boleh pergi dekat bahagian yang lain tiga ni. Ah, okey. Bagaimana ambil attendance student dekat Telegram group ya? Nak belajar lama dah. Ah, yang itu kita boleh gunakan ah, apa? Ah, um, polls ataupun ni. Nanti insya Allah untuk sesi akan datang saya akan kongsikan. Ah nanti banyak sangat cikgu-cikgu pening. Ah ataupun nanti masuk je dalam channel ni kita sembang-sembang nanti kat sana. Ah okey. Sebab yang tu dia agak dia high high level sikit. Ah okey. Baik, so, saya teruskan ya cikgu cikgu ni tadi. Okey. Nanti PM tepi. Okey. Jadi cara pertama kita pergi garisan tiga ni. Okey. Kemudian kita bina group pergi new group. Kalau nak bina channel pun sama new channel. Okey? Cuma bezanya untuk new group dengan new channel ni beza dia. Uh, kalau kita buat new group kita kena add sekurang-kurangnya seorang uh, untuk masuk dalam kita punya group tu. Kalau channel kita tak payah masukkan siapa-siapa. Kita seorang-seorang pun tak apa. -apa. Okey? Kalau new group ni kita kena sekurang-kurangnya seorang dahulu masuk berada dalam tu. Okey. Jadi kita buat new group. Contohnya saya letak situ matematik tiga utarik. Okey boleh nampak kan? Matematik tiga utarik. Okey. Dan tekan je next. Okey. Dan kita kena tambah seorang ahli sementara. Okey. Kena masukkan siapa-siapalah. Selalunya macam saya. Jadi mangsa suami saya lah. Ha, saya masukkan dulu nama suami. Ha, senang. Nanti suruh dia left lah. Lepas abang dah masuk, abang left tau. Ha, ni nak masukkan budak lepas ni. Ha, macam tu lah. Terpaksa lah untuk yang channel untuk kita nak bina group. Bila kita dah tambah ada ahli sementara ataupun kalau kita memang dah ada dah nama senarai kita simpan dah anak murid kita tu. Ha, tak apa. Tak ada masalah dah. Boleh dah kita masukkan terus nama murid. Kalau dia tahulah. Okey. Kemudian ha, kita manage group ni. Kenapa saya nak tunjuk manage group ni? Supaya apa? supaya murid saya nak bagi tahu tadi kan kalau murid yang baru masuk pun dia boleh baca mesej-mesej kita so kita tak perlu nak bercakap berulang kali dia boleh baca mesej kita yang lama-lama tu pun yang bertahun-tahun pun dia boleh baca okey tapi kita kena setting setting dia kat mana kita klik bahagian atas tu yang kelas kita tu kita klik dan kita manage dekat bahagian uh, titik 3 ni tekan And then keluar manage group tekan manage group dan dia akan keluar yang ni ah Okey. Saya besarkan. chat history for new members. Ah, dekat sini jangan bagi dia hidden. Okey. chat history for new members, jangan letak hidden. Ah, bagi dia boleh nampak. Kalau letak hidden, dia tak nampak lah. Ah, maknanya dia baru masuk pun, mesej-mesej lama dia tak boleh tengok lah. Ah, Okey, So, cikgu-cikgu, uh, dulu kalau sebelum-sebelum ini, dia boleh nampak terus. Tapi biasalah mungkin ada faktor keselamatan dia buat pula filter ni jadi kita kena uh, chat ni history ni kita kena kena tekan dia jangan bagi hidden okey nanti saya tunjuk yang sebenar ini saya tunjuk dia punya apa dia panggil uh, dia punya tool sikit sahaja yeah. dan uh, bila kita dah siap dah dekat bahagian uh, invite links tu dekat bawah tu ni nampak ni invite links kan dekat bahagian bawah ni kita klik kat situ untuk apa? Untuk kita nak bagi tahu kat kita punya murid lah. Katakan nak bagi tahu yang lain sabar dia keluar Katanya dia keluar. Okay, baik. Kita copy link ni supaya kita nak share dekat cikgu-cikgu uh, yang lain atau murid lain. Okay. Suruh masuk. So, lepas kelas ini cikgu buatlah grup. Okey, masuk kelas guru ni, lepas ni cikgu nak gunakan telegram sebagai kita nak mengajar Sebab sangat senang, sangat mudah Dan siapa nak tengok, saya baru pagi tadi buat kelas menggunakan telegram ini Saya sharekan di YouTube saya Memang secara live, budak tu kadang dengar dia punya menjerit lah, apa lah Boleh tengok dekat channel YouTube saya tu, okey Baik jadi ini untuk um, video bina group. Okey, sekarang kita pergi video calls. Ha, yang ini rasanya yang memang dah apa kata viral benda video call ni sebab seribu boleh tengok dan juga um, apa dia boleh teng, uh, kita boleh sharing dengan sangat mudah lah. Okey. Baik, yang ni ha, nampak. Dalam kita punya kelas tu, okey, terima kasih. Baik, dalam kelas kita tu, dalam kelas uh, yang kita dah bina tu, okey, nanti Cikgu-cikgu ataupun siapa yang bersama dengan kita, para penonton, para penonton. Ah ha, macam seronok pula sebut para penonton tu kan. Ha, macam boleh menyanyi, para penonton. Ibu-ibu, bapa-bapa. Ah ha, siapa yang mahu join PDPR ke Ah ha, nanti saya akan kongsikan link ini. Cikgu-cikgu boleh masuk dan kita belajar Macam saya cikgu. Ah ha, yang masuk ni jadi ni untuk hands on nanti selepas ini, okey? Selepas ini tunggu, jangan ke mana-mana, okey? Baik. Menarik hmm. okay. Narik, nyanyi. Cik Terbaiklah, Cikgu Jom. <laughs> ya, betul, Er. Tergoda, macam hmm, Bukan tergoda, ya. Tergoda. Kan. Macam ino, keren, kan? Kita, hmm, kita, rasakan nanti di hujung kita perlu mendengar uh, yes. panjang sikit nyanyian. Jangan, nanti, jangan. Nanti. <laughs> nanti hujan. nanti kalau hujan habis. Uh, langsung paparan semua tak nampak. Oke, okay? <laughs> Baik, saya teruskan. <laughs> teruskan? Ha, nanti, nanti, nanti kita untuk sesi seterusnya hands on ini, cikgu-cikgu saya nak cikgu-cikgu masuk dalam ni, nanti link pun saya akan berikan dan kita akan cuba sendiri macam mana kita nak, macam mana situasi bila menjadi murid, macam mana situasi keadaan sebenar buat grup video calls ini. Okay, so macam mana yang pertama kita kena tekan ni, gambar uh, apa macam um, dia panggil apa talking talking cloud talking cloud eh saya pun tak ingat lah apa dia punya makna tu dia macam ada gambar ni lepas tu ada jalur tiga tekan je yang itu dan akan keluar begini okey saya kena tunjuk satu-satu supaya ni Ah. dan kita akan terus continue tekan continue kita dah tekan dia tu suara inul wow terima kasih aduh jangan bah okey So yang ini kita boleh pilih sebab yang ini kita admin Kita as Cikgu Jumrah ataupun sebab kita dua-dua uh, Macam saya, saya ini akaun saya Dan dalam masa yang sama saya buka lagi satu grup uh, Iaitu PDPR maknanya ini kita dua-dua admin Jadi itu yang dia suruh pilih which one kan Kita nak pilih yang mana satu kita sebagai uh, paparan pada murid tu nanti Okay dia tengok siapa Saya letaklah Cikgu Jumrah dan tekan continue pada paparan murid, murid pula perlu tekan join. Okay, murid perlu tekan join. Baru dia boleh join. Okay. Dan apabila murid dah tekan join, okay, dia akan jadi begini. Okay. Warna biru ini, warna biru ini murid tidak dapat dengar suara cikgu pun. Sebab cikgu tengah mutekan suara. Okay. Jadi dalam telegram ni dua warna kena ingat. Biru, hijau. Okay. Biru dan hijau. Sebab apa? Ha. Ha bila pastikan berwarna hijau menunjukkan kita dah live. Murid dah boleh dengar suara kita dengan jelas. Okey, belum lagi paparan, ini baru suara. Okey, ini baru suara. Jadi pastikan kalau uh, begitu juga dengan murid, okey, paparan murid pun kalau dia warna biru, maknanya dia masih uh, uh, dia dia suara dia tu tidak payah didengar. Uh, kan, dan lebih baiklah dia uh, biru dulu. Bila kita suruh dia bercakap, bagi respon barulah kita suruh dia buka supaya jadi bertukar warna hijau. Okey. Jadi pastikan warna hijau untuk cikgu lah. Saya baru join channel Cikgu Jumra. Terima kasih. Okey. Baik. Yeay. Okey. Terima kasih. Okey. Tak rugi masuk dalam channel tu insyaAllah. Saya macam-macam saya akan bagi. Berdoakan je kesihatan. Sebab saya uh, itu untuk senanglah mudah untuk cikgu-cikgu dapatkan barang ataupun maklum dokumen-dokumen uh, dalam bentuk uh, soft copy. Okey. Baik, kemudian saya, saya, teruskan lagi yang kelima. Ini video call ni ah ni saya buat tengah malam ni. Minta maaf lah ya. Ha ah, ni dia kita buka yang ni saya unmute lah ni maknanya saya sebab tak ada siapa kan malam ni. Saya nak ambil gambar ni jadi saya buat malam. Jadi saya tutup lah dia punya mic tu sebab tu dia warna biru ya. Ah tapi saya dah buka video. Ah, inilah paparan dia. Ini saya kemudian okey buka untuk paparan wajah cikgu ha ni kena tekanlah jangan pastikan dia tak mau macam ni ha, kalau macam ni kalau perasaan nampak tak video ni okey saya bagi besar I make it large so everybody can see ah ha, okey kita look the video dia ada pangkah kan so ada pangkah ni maknanya kita uh, cik budak tak boleh tengok muka kita tapi kita still boleh bercakap tapi kena unmute lah ini dulu okey video ni murid tak dapat tengok so kita kena buka okey buka supaya murid boleh tengok muka wajah cantik cikgu mereka okey baik seterusnya okey yang ni saya kata tadi buka untuk paparan wajah cikgu dan aa, kita dekat kat bahagian sini sebenarnya dia boleh dibesarkan kadang-kadang keliru tau sebab dia akan bertindih pada paparan yang sebenar ha, contoh macam ni saya nak tunjuk Okay, ha, ini paparan bes uh, yang yang orang kata main. Kita punya main main. Ha, bila kita buat video call, dia akan pop up satu Windows lain. Ah ha, Windows dia yang inilah. Okay, so Windows ini pun kita boleh besarkan lagi. Ha, nampak tak? Dia boleh pecahkan Windows Windows ni. Okay, so kita besarkan. Klik je kat sini dan dia akan bertukar besar begini. Eh, salah saya pusing, keliru saya dua screen kan? Okay, es kejam. Ah ha, dan dia akan jadi macam ni. Ah ha, bila kita besarkan ni dia akan jadi sebesar ini. Ah ha, kalau kecil, kalau kita nampak ni, kalau kita kecilkan, bahagian video tu kita hanya cuma nampak tiga button je, iaitu live, unmute dengan video. Kan? Tapi bila kita dah besarkan, dia akan nampak ha, ada lagi tambahan button lain. Okey, iaitu Share screen. Ah di sini yang penting nih share screen. Okay. So yang itu yang kita nak kongsikan. Kalau kita nak berkongsi slide dengan anak murid kita. Okay baik. Bahagian di tepi sini adalah ruangan murid yang dah join kelas. Yang mana yang dah join, dia akan nampak. Kalau berkesempatan nanti saya nak tunjuk video lah yang murid saya join kelas untuk PDPR ni lah. So sini lah murid. Kalau kalau dia cuma mendengar, dia tak buka kamera, ha, dia akan keluar nama macam ni je. Tapi bila dia buka kamera, dia akan berada di sini. Ha, di ruangan hijau ni. Kalau ada seramai-ramai, ada seribu. Seribu lah orang kat sini, paparan dia. Ha, murid kita. Okay? Ha, jadi kita boleh kecilkan, kita boleh pin gambar kita ni. Kita nak murid supaya tengok, kita boleh pinkan lagi paparan kita tu. Itu yang best. Okay? Seterusnya, okay. yang yang untuk um, bahagian ini, okay, um, nampak pun dia punya tu sharing screen. Ha, ini adalah ruang untuk berkongsi paparan dengan murid, okay? Berkongsi paparan dengan murid. Ha, bahagian ini share screen lah. Cikgu-cikgu boleh tekan share screen yang ini. Kemudian saya perkenalkan dulu button-button ni supaya nanti bila kita buat, uh, tapi cikgu-cikgu tak payah takutlah nak tekan dia tak meletup lah, tekan je. Ha, saya pun belajar, saya tak ada background ICT orang katakan. Saya punya tengoklah campur-campur kan. Diploma saya uh, PJ sukan, ha, degree saya matematik sains. Okey tapi saya tak ada background ni tapi saya suka, saya jenis suka explore. Saya suka kodek-kodek, kodek-kodek. Ha, akhirnya kita mahir kena kodek-kodek. Ah, ha, gitu bahasa Perak ke kodek-kodek tak tahulah. Okey baik, saya teruskan lagi. Ha, nampak? Bila kita uh, untuk kita nak paparkan uh, perkongsian kita dengan murid, kalau guna desktop, dia akan keluar beberapa pop up yang kita nak kongsikan. Apa macam ni kan? Saya banyak sebab saya ada, saya gunakan dua skrin. Okey, untuk pengetahuan, saya guna dua skrin. Satu sini, satu dekat sebelah sini. Jadi, kalau bila dua skrin ni, mudah juga sebenarnya kita ambil monitor je kita cikgu-cikgu ambil monitor lama tu kan ataupun beli yang monitor pun sekarang pun um, tak mahal beli yang second pun ada okey uh, tak mahal insyaallah jadi beli je split tu cantumkan dah dua dah daripada laptop pun boleh ada monitor cikgu-cikgu okey daripada laptop jangan kata Oh, saya tak ada PC, saya ada laptop je Laptop pun boleh ada second monitor lagi ha. Uh, bukan apa, bila ada second monitor ni Dia agak Um, agak selamat sikit lah, tak apa Kita, uh, apa, melabur Untuk pendidikan uh, anak-anak Agita, okay Baik, jadi, bila kita berkongsi uh, Screen, dia akan Naik powerpoint yang ni, cikgu pilih lah Mana satu, kalau cikgu dah ada Ada powerpoint kat sini, tekan lah powerpoint tu Okay, saya, biasanya powerpoint Saya akan letak dekat screen yang kedua So, saya terus tekan screen kedua je So, kita pilih Okey. Jadi pilih skrin untuk dipaparkan kepada murid. Pilih skrin satu jika tiada skrin lain. Okey, contoh. Saya tak ada skrin ni. Saya hanya ada laptop je cikgu. Macam mana? Ha, pilihlah skrin satu. Skrin satu tu ia adalah apa pun paparan yang dalam laptop cikgu dia tengok yang itu sahaja. Jadi cikgu kalih pun dia pun tengok yang benda yang cikgu kalih. Kalih tu alamak. Saya terguna bahasa ni pula cikgu tukar paparan pun ah ha, murid akan tengok apa yang cikgu tukarkan Amboi, keluar bahasa kedah pula kalih kalih tu tukar ah, ha, tukar dia tukar paparan okey jadi apa kalau cikgu tak ada mana-mana apa orang kata ada satu skrin saja ataupun laptop saja tak ada masalah bukan tak boleh buat cikgu boleh okey gunakanlah pilihlah skrin satu okey baik jadi dekat skrin satu tu apa yang terpapar di laptop cikgu itulah yang murid lihat. Okey. Baik. Cuma uh, satu kelemahan dia kalau kita guna satu skrin ni, uh, bila kita nak tukar paparan ni, contoh saya nak tukar nak murid nampak saya punya PowerPoint, saya nak buat PowerPoint kan. Kelemahan dia, kita sendiri boleh tengok paparan PowerPoint itu tapi kita tak boleh tengoklah murid-murid kita tu. Ah uh, kan. Ah uh, jadi Cikgu Jimra. Ya ada soalan daripada Cikgu Siu Kahau. Dia mm -hmm. bilang dalam Telegram boleh screen recording macam Google Meet ke dia bilang. Okey, terima kasih Cikgu Siu. Okey, okay. memang uh, seperti yang saya war uarkan tadi. Uh, memang kelebihan dia uh, yang ini dia boleh share audio sekali. Ah, uh, audio video. Okey, bila menyebutkan kita sebut video, maknanya dia ada audio untuk murid-murid dengar bersama kan nah, nanti saya tunjukkan ingatkan saya saya nak tunjukkan uh, selepas ini um, bagaimana kita ni kalau uh, cikgu Sio tadi dia kata macam Google Meet Google Meet tu kita kena pandai untuk sharing sharing kita kena kita kena gunakan uh, apa uh, Text. okey kita tak boleh pilih entire screen kalau entire screen kita pasang video hanya kita je yang dengar. Seronoklah kita dengar video tu kan. Murid kita tak dengar pun sebenarnya. Ha, kan kita syok sendiri je. Ha, eh saya pasang saya dengar. Memang cikgu dengar. Anak murid tak dengar. Ha, okay. Betul. Tak dengar dengan jelas. Mereka kata lain putus-putus. Padahal kami dok bandar Johor Bahru. Ha, uh, ya ke? Mungkin sebelum ini barangkali. Ha, uh, sebab saya ha, uh, Alhamdulillah saya berada cikgu uh, kalau siapa yang pernah pergi kedah saya berada di SK Bukit Payung okey alhamdulillah murid saya boleh dengar dengan jelas kampung ya ha uh, dekat kampung memang ramai uh, dia punya apa orang kata capaian tu terhad nah tapi dia boleh dia orang boleh dengar lagi uh, saya tak pasti mungkin Uh, setting kepada sound kita ke uh, Cikgu boleh setting betul-betul sound juga Nanti saya tunjukkan kat mana nak setting Takut cikgu salah setting Mungkin cikgu pernah masukkan apa-apa input device ke kan Yang dia tak ditukar lagi uh, Cikgu kena tukar uh, bahagian uh, setting Call setting tu Okay Baik Cikgu cikgu Saya Ya yeah. Ah mungkin ada yang tertanya-tanya tidakkah sesi hands-on nanti. Memang ada sesi hands-on selepas ini. So kita habiskan sesi ini lepas ni memang kita akan buat hands-on kan cikgu Jumra? Betul, betul betul. Okey ah, baik. Saya itu yang mereka tidak ah, sabar tu. Ah. Ah betul. Bagi saya habis dulu saya punya tool kit ni. Ah. ah saya cerita dulu supaya Ah, ah betul supaya nanti bila saya hands on dia dah nampak gambaran tu ah ha, saya cerita dulu macam kitalah cikgu kita bagi dulu apa kita panggil a uh, apa flip classroom kita bagi dulu ni cikgu cikgu baca dulu dapat dah baca kita ni pula okey boleh supaya mudah nanti bila hands on dah nampak dah gambaran tu boleh okey okey terima kasih baik jadi um, saya beritahu tadi bila kita ada satu screen sahaja kita hanya boleh nampak kita punya uh, pap, uh, apa ni paparan yang kita nak paparkan ke murid. Tapi keadaan murid, murid tu tengah tidur ke tengah nge ke apa ke kita tak boleh nampak lah. Itu kelemahan untuk yang ada satu skrin sahaja. Okay. So sebab itu saya cadangkan belilah lagi. Tak apa duit. Uh, belilah duit gaji bulan depan ke Amora ah, kan dah ada ah, gitu. Belilah lagi satu skrin Beli second hand je pun tak apa Okay, banyak cara sebenarnya. Cikgu-cikgu boleh google je sebenarnya nak macam mana untuk uh, sebagai second device ni ataupun second screen. Uh, kita gunakan tab pun boleh. Okay, gunakan tab, gunakan uh, apa uh, TV pun boleh. Ha, okay, janji TV tu ada-ada V apa AVG punya uh, apa port dia tu dan macam-macam lagi lah. Cikgu google lah boleh. Okay, tak meletup punya lah. Okay, baik. Saya teruskan rasanya. Dan, ah, uh -huh. Yang ini yang saya bagi tahu ni. Ah, this is the most important thing I have to tell you. Che system audio. Ah, nampak tak? Yang ni yang tak ada sebenarnya di uh, di ni. Kalau yang uh, dekat saya bagi tahu sebab tadi saya tak nak cakap tahu tapi sebenarnya cikgu dah ada bagi tahu tadi kan. Dia kata macam di Google Meet tu kan. Okey. Yang ini kita klik je yang ini. Cikgu apa ni murid kita dia boleh uh, nampak, dengar dengan video tu dia puas lah. Dia boleh dengar kalau kita tayang video. Jadi murid pun boleh dengar bersama dengan kita. Kita klik je yang ini. Okey? Kalau dekat um, second device guna handphone boleh? Uh, tengok kepada jenis handphone. Ada yang boleh? Itu tak cikgu Irni. Ha? Ada yang boleh? Ada yang tak boleh? Kena ya. tengok jenis. Betul? Hmm. Hmm. Okay. Kan? Okey baik. Jadi... Yang ini yang saya suka sangat sebab kita tak perlu nak share screen dia kan kalau yang Google Meet tu dia ada ada tiga pilihan untuk bila kita nak tekan share screen kan yang pertama entire screen keseluruhan yang kedua tab yang ketiga window ha, untuk dapatkan audio dengan ni kita kena gunakan tab tu tapi tab tu pula macam mana kita nak kena ni kita kena masuk Google Drive ke kita kena buka dekat YouTube ke macam selalulah dan maknanya cikgu kena ada kat situ. Ha, kena masukkan dekat uh, tab kita tu. Uh, tab tu maksudnya yang dekat atas ni. Kalau perasan dekat dekat kita punya kalau kita buat kat browser tu yang dekat atas. Kan sekali tu new tab apa, semua. Saya tak boleh nak tunjuk kat sini. Oh, tak apa. Nantilah. Okay. Sebab kita ni kita cerita telegram sahaja So cikgu-cikgu cuma klik Sorry Cikgu cuma klik yang ini sahaja murid dah boleh dengar dengan jelas kita punya audio. Ha so nampak tak walaupun kita tekan screen ini kita klik yang ini dia boleh dengar dah kalau kita ada paparan uh, ada kita kongsikan audio dia. Hmm. Betul, kita akan praktik sabar. Saya akan ada sesi praktik ni. Okey. Ah, ha, betul-betul. Insya-Allah jangan risau ada praktik. Cikgu Nanti kena masuk Tapi selepas ini ya Selepas ini Sebab Saya punya amanah Tiga jam Saya risau tak sampai Tiga jam je ni Kalau saya cerita panjang ni Sebenarnya kan sekejap je ni Cerita-cerita ni Tapi kita sebenarnya Ni tiga jam Kena tiga jam lah Okay Dah satu jam Ada satu jam setengah Tak apa cikgu jam Nanti kita boleh berhibur Dengan satu atau dua lagi Ya betul Apa Okey, terbaik. Okey, terima kasih. Okey, seterusnya. Ah, ha, paparan apa tu pop-up ataupun uh, button yang ada lagi selain daripada yang ni kita dah kenal tadi, share screen, video, ini mute dengan unmute. Dekat sini butang tiga ni pun ada lagi untuk iaitu kita nak edit kita punya chat title ni. Maknanya voice kita ni kita nak uh, letak nama supaya sebab dia ada tersimpan tau. Ha, contoh macam hari ini uh, saya nak ni uh, untuk rakaman kelas pada begini kita letaklah tarikh ke apa ke ha, okey tajuk dia okey kemudian aa, ada recording aa, tapi aa, tapi satu je dia punya recording ini aa, untuk pengetahuan semua Uh, kita boleh rekod sesi pengajaran kita cuma inilah kelemahan dia tapi saya yakin lepas ini Telegram akan upgrade okey cuma kelemahan dia dia dalam bentuk audio sahaja dia rekod dia rekodlah kita punya suara murid bercakap murid ni dengar batuk ke mak dia menjerit oi kau ni kenapa duduk diam-diam uh, semua itu dia rekod tapi dalam bentuk audio sahaja maknanya paparan tak ada kalau cikgu nak buat paparan cikgu kena buat macam cara saya tapi cara saya tu dia high level sikit lagi lah sebab nanti cikgu boleh tengok dekat YouTube macam mana saya buat saya rakam sekali paparan tu. Dia ada tak cara dia ha, tapi saya tak nak ajar hal gitu hari ni sebab kita cuma nak cerita yang ini dulu basic. Okey cikgu-cikgu gunakanlah telegram ni mudah ringan cikgu contoh terlef ke terni apa semua cikgu masuk balik grup tu pun maklumat yang cikgu share tu masih ada di situ tersimpan di situ. Itu yang paling best. Okey? okay? so gunakanlah. Kemudian, ah yang ini kita tamatkan panggilan dah habis kelas dah kan. Okey, bye bye semua jumpa minggu depan. Cikgu pun dah tak lakak dah ni. Hampa pula pula pergi. Ya contoh, okey contoh. Okey, tamatkan panggilan, tekan je ah butang ni dan tekan end voice chat. Leave terus. Ha, dah selesai. Habis dah kelas kita. Jadi kita dah masuk kepada hands on tapi sebelum itu rasanya uh, saya macam leher saya ni kering kan macam dah agak kan minum aing pulang. Nah, kan keluar sudah berunaiko janta kamu <gif> jadi saya rasa uh, untuk sesi seterusnya ni kita boleh berehat dulu ya saya pulangkan kepada moderator sebentar boleh okey boleh cikgu Jumrah. Nah, Jadi kan? kita, mm -hmm. mungkin kita akan ambil uh, take, take berapa take five kan? Bagaimana? Uh, oh, kita Kalau mau teruskan pun boleh juga Bani. Cuma rasanya okay. seterus ini sebelum kita nasehat soal ini ada soalan Pak Oke. Oke. Kita ada tiga uh, soalan daripada penonton para penonton. Hmm. Tapi uh, kita akan berehat sebentar lah satu menit mungkin. Untuk ah. uh, bagi cikgu jumrah untuk minum dulu. Ah, hmm? ataupun kita yeah, okay. iklan bagi penaja, ah, kan? Hmm, kita kita. Okay. Tahu juga betul-betul. Hmm. Kita iklan dulu, jumpa selepas ini. Okay. Alah apa ni? Pakep lagi. SPM pula ditangguhkan. lah nak bayar yuran tuisyen. Pernah dengar tentang tuisyen percuma? Kami di Akademi Youtuber menyediakan tuisyen online secara percuma kepada anda semua. Ada prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, STPM juga untuk matrikulasi. Percuma je. Jom Layari laman sesawang www.academyyoutuber.com. Baik, uh, kini tiba masanya kita untuk sesi soal jawab untuk penonton-penonton yang terpilih yang berada di konti. sekarang ini jadi kita akan menjemput lah kita menjemput penonton bertuah kita yang pertama untuk memperkenalkan diri sebelum bertanyakan soalan dipersilakan penonton yang pertama cego redzam assalamualaikum dan salam sejahtera saya redzam bin logan dari PPD tembunan ingin bertanyalah kepada cego jumrah tentang aplikasi security aplikasi Telegram nih. Uh, mm -hmm. tadi Cikgu Jumrah dah bagi tahu uh, yang security dia dia menggunakan teknik uh, two, two step, step verification. Nah, two step. Yes. Jadi uh, two step verification kan. Jadi adakah teknik lain ataupun cara lain selain daripada two step verification ni yang dapat membantu meningkatkan keyakinan pengguna tentang hmm. keselamatan aplikasi Telegram ini. Okay, okay. itu saja. Terima okay. kasih. Okay, okay. terima kasih Cikgu Rezam. Okey, baik. Ha, jadi betul seperti yang saya beritahu tadi, selain daripada two step uh, verification tu ataupun face ID apa semua, sebenarnya satu lagi ciri keselamatan tentang Telegram ini ialah um, melalui uh, username Okay, menggunakan kita punya username tu sebenarnya uh, Kita boleh, uh, sebab tadi saya bagi tahu username tu kita nak seru kan Kita nak panggil, maknanya siapa je pengguna dalam telegram itu Kalau kita tahu username dia, kita boleh seru dia Tapi dalam masa yang sama sebenarnya di, Kita tak payah nak simpan pun nombor telefon dia Uh, nombor telefon kita pun kita tak perlu nak paparkan. Uh, kita cuma gunakan username kita. So, kat situ kita dah selamat dah. Kita selamat daripada scammer untuk nak ambil makluman kita punya telefon kan. Uh, itu yang saya sangat suka berkenaan dengan username ini sebab apa? Pengguna lain dia macam saya cikgu-cikgu boleh cari saya punya ni username saya cikgu Jumrah tapi cikgu tak nampak pun saya punya nombor telefon ha, sebab ha, kita hanya menggunakan itu salah satu ciri-ciri dia lah ha, username itu jadi sangat selamatlah juga okay, dia punya uh, kepenggunaan dia tu okay, saya rasa dapat menjawab kok ya yeah, terima kasih cikgu okay. Sama-sama. <laughs> Baik, uh, terima kasih di atas penjelasan sebentar tadi daripada Cegu Jumrah. Oke, okay, seterusnya kita menjemput penonton kita yang bertuah yang kedua, yaitu Cegu Rosita. Uh, Silahkan perkenalkan diri dari mana dan seterusnya kemukakan soalan. Dipersilakan Cegu. Halo, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, Oke. Okay. Assalamualaikum semua, saya Rosita Francis. eh uh, daripada PPD Tambunan. Okey, em um, Cikgu Jumrah. Mm -hmm. uh, saya sangat bertuah kerana berpeluang untuk mengenali uh, Cikgu Jumrah pada hari ini. Cikgu sangat hebat. Terima Kasih. <laughs> Biasa saja <laughs> <sahaja> bandak lah bang. <laughs> okay, Memang hebat um, tu. Menyanyi pun hebat. <laughs> ya, yeah, betul. Okay, Cikgu Jumra. Um, selain ciri-ciri uh, tersebut ciri ciri uh, berkenaan dengan Telegram ini, adakah uh -huh. ataupun apakah ciri-ciri uh -huh. lain yang mungkin uh, boleh membantu ataupun menarik minat uh, murid uh, dalam Telegram ini? Okay baik terima kasih cikgu Rozita okey uh, untuk ciri-ciri lain yang mungkin kita boleh tarik minat murid uh, biasa lah murid dia suka bermain kan okey selain daripada benda-benda ataupun uh, um, aplikasi interaktif yang sekarang ni memang dah banyak tular dah kan selain daripada itu memanglah kita kena ni tapi sebenarnya dalam Telegram uh, untuk pengetahuan semua cikgu semua pengguna dalam Telegram pun sebenarnya dia ada game ada gaming. Okey, nanti kalau dalam grup uh, bila saya kongsikan secara kita nak buat hands on, saya tunjukkan cara dia. Kalau perasan tadi, okey saya nak tunjukkan ya. Okey, kalau cikgu-cikgu perasan, uh, saya rasa paparan saya boleh tak dinaikkan. Okey. Kalau cikgu-cikgu perasan sebenarnya okay, sorry, sebenarnya Okey, kalau cikgu nampak saya punya apa ni panggil um, paparan ini, dekat folder saya ni ada satu my telebot. Ha, ini semua bot-bot yang berguna yang sangat senang untuk saya uh, nak gunakan bila perlu. Okey. Jadi contoh macam dalam group itu saya dalam group yang kita nak masuk nanti ni okey yang Telegram ni saya ada masukkan satu a uh, group bot. Uh, Perni saya masukkan ahli iaitu Uno bot. Uno bot ni sebenarnya adalah uh, game, game Uno yang murid-murid dalam grup tu dia boleh bermain sesama mereka. Ha, okey. Jadi permainan uh, permainan seperti uh, Uno boot ni, murid-murid uh, boleh bermain di kalangan mereka di dalam grup tu. Okey. Jadi cikgu-cikgu uh, sebenarnya macam saya saya letak satu folder khas untuk boat. Boat ni kadang, -kadang macam uh, dia orang ataupun bukan orang sistem lah sistem tu yang uh, bantu kita. Ha, saya ada banyak ni, ini adalah boot-boot yang membantu saya Okey, jadi dalam grup tu kita boleh buat satu permainan Okey, permainan dia antaranya adalah Uno UnoBoot tu ha, Okey, nanti kita kalau ni kita boleh cuba main ha, Tapi dia ambil masa sikit lah Cuma kalau cikgu nak tahu ataupun semua uh, pengguna nak tahu Tentang boot ini ada banyak lagi game Ataupun game-game cikgu boleh search sebab yang saya jumpa Uno Okay. Jadi Uno ni, Uno ini adalah satu permainan yang boleh dimainkan di dalam grup kelas cikgu. Ha, ini salah satulah sementara cikgu nak menunggu ahli yang lain. Ha, kamu bolehlah main dulu sekejap ke. Ha, kan? Ha, macam itulah. Okay. Jadi uh, salah satu um, ke, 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 kelebihan telegram adalah dia boleh menarik minat murid dengan uh, permainan. Di dalam telegram itu sendiri. Bukannya Uh, di luar oke okay? biasalah, kalau interaktif itu kadang-kadang Dia memerlukan data dan sebagainya. Tapi di dalam Telegram itu sendiri, dia ada game dah. Oke, okay, baik, jadi saya rasa boleh menjawab uh, cikgu Rosita ya. Oke, okay, terima okay, kasih jumaat. soalannya. Oke, okay. oke, okay, terima kasih kepada cikgu Jumrah dan cikgu Rosita tadi di atas soalan dan juga jawaban yang telah diberikan. Baik, kita terus uh, kepada penonton bertuah yang ketiga untuk memperkenalkan diri dan seterusnya mengemukakan soalan. Dipersilakan. Uh, selamat petang, saya Cikgu James Gunsing dari SK Pekan Bluran. Uh, soalan saya, sebagai ibu bapa, bagaimana boleh membantu anak-anak yang bertanya beberapa perkataan yang tidak dipahami oleh mereka dan mungkin tidak boleh dijawab oleh ibu bapa itu sendiri. Bolehkah telegram ini membantu ibu bapa dan anak-anak mereka. Ah, okey. Terima kasih Cikgu James. Okey, baik. Ah, ni saya faham ni. Maksud ni ate okay. uh, contohnya macam uh, ibu bapa anak uh, dia tanya uh, mak ni makna dia apa saya tak faham apa semua kan uh, kira macam google translate lah okey dan untuk pengetahuan cikgu-cikgu sebenarnya dalam telegram kita tak payah nak buka google translate tu dalam telegram pun dia boleh tolong translate kan perkataan apa pun yang dalam ni Okey, yang kita ni dia akan cuba translatekan. Okey, baik. Saya tunjukkan satu paparan. Cikgu boleh, apa ni, teknikal boleh tolong tukarkan paparan. Okey, uh, tapi cikgu kena uh, eh, dulu cari, buat carian iaitu uh, ni. Uh, apa? Why translator boot. Okey, ya, sampai ada keluar yang ini. Dia boot, uh, why, why, why translator boot. Okey, dia huruf besar why translate tebut. Okey, contoh nampak ni. Mencari, dia tolong translatekan terus. Okey, yang ini contoh ha, saya kita kena setting lah. Kena cari, saya simpan ni. Ini simpan sebagai kita punya uh, bila kita perlulah. Okey, simpan. Cara dia tadi pergi, pergi dekat ni, search ni. Pergi bahagian search. Kalau cikgu tak ada lagi, cikgu pergi bahagian search tu. Yang ini, search ini. Pergi type Y trans. Ha, tu, Sampailah dia keluar wine translate, translate boot. Ha, Okey, nampak tu. Boot, B-O-T. -T. Ha, Okey, boleh sampai dia keluar. Jadi, saya dah ada dah, kita simpanlah yang ni. Ha, cara simpan, kita masukkan, klik, kita masukkan dalam group. Ataupun uh, kita pin kat mana-mana. Okey, so saya dah ada dah, saya tunjuklah. Ha, Okey, yang pertama kali mungkin dia tak ni. Uh, cikgu ini tu eh, dia punya command Okey cikgu dia, dekat, dekat yang Tanda sengkang ni adalah command dia Okey kita nak setkan dulu uh, Target uh, language Of translation kita nak target yang mana satu Ini uh, banyak ni Bahasa-bahasa yang apa yang kita nak tukar translate Okey uh, macam saya Saya sukanya ialah biasalah kita nak Translate bahasa Inggeris kan uh, okay. dah, dah tukar dah okay. Jadi dia terus tukar ke punya Kita punya ni terus kita type je Kita nak uh, contoh Um, um, makan ha, tak tahu kan ha, hantar dia terus enter dia akan terus ni english need nampak dia tolong kita uh, translate kan tidur saya tak tahu bahasa maksud tidur Okay ah ha, sleep ah ha, dalam bahasa inggris apa kan ah ha, ni yang sangat membantu sebenarnya okey jadi Uh, saya harap ini boleh membantu Kena rajin betul-betul Kena rajin update telegram Dekat yang ini sangat translator ni membantu Kalau cikgu nak tukar translate ni Nak tukar bahasa lain Okay uh, Ni semua ni Command dia ada tiga ni je Sama ada kita nak change target language Kita nak set up our own language uh, Own language kita lah Bahasa kita lah Kalau cikgu bahasa uh, selalu guna bahasa ni uh, Macam itulah Dia akan tukar-tukar tolong ni So yang ini sangat membantu sebenarnya kalau murid-murid, uh, mak saya tak tahulah bahasa Inggeris dia apa uh, Ataupun kita nak tukar uh, terbalik pun boleh uh, okay. Dia akan berikan maknanya uh, okay. Kalau ni, kalau kita letak contoh kan Sleep Dia tak boleh lah sebab saya tadi tukarkan dalam bahasa Inggeris Sleep-sleep uh, lah, dia tak jawab lah uh, Okay, boleh sebab saya setting tadi, saya nak tukar kepada bahasa Inggeris. Kalau ni, kita tukarlah bahasa kita. Ha. Ni bahasa apa ni? Ha, okay. Dia, kita tukarkan bahasa apa yang kita nak. Ha, okay. So, saya rasa boleh menjawab soalan kepada soalan Cikgu James tadi ya. Ha, gunakanlah ini ya, kita punya. Terima kasih. Hmm, okay. Terima kasih. Booth. okey, uh, okay. Booth. ni sebenarnya sangat membantu. Okey. Baik, rasanya itu ada lagi ke penonton? Oke, okay, uh, kita ada tiga penonton bertuah saja. Jadi ah, uh, sebelum itu saya ucapkan terima kasih kepada Cegu Jumrah dan juga Cegu James sebentar tadi dan uh, sememangnya kita banyak lagi kita boleh explore uh, di dalam aplikasi Telegram ini yang saya nampaklah. Jadi uh -uh. perlu kita perlu bersama dengan Cegu Jumrah lagi Lama sedikit selepas ini, jadi sebelum uh, sesi perkongsian hands-on ini, saya kembalikan kepada rakan moderator saya, Cegu Nensi, untuk acara seterusnya. Dipersilakan, Cegu Nensi. Terima kasih kepada Cegu Christian. Begitulah uh, perkongsian untuk sesi teori dan konsep, uh, lebih kepada sesi untuk. Uh, pengenalan ya kalau saya ingat ini adalah pengenalan kepada aplikasi Telegram memang begitu banyak sekali uh, kebaikan dan juga kelebihan aplikasi ini Baiklah uh, masa kita akan diteruskan untuk sesi yang tidak orang kata tidak sabar-sabar sudah para penonton di luar sana yaitu sesi perkongsian hands on yaitu sesi praktikal bagaimana menggunakan uh, dan juga seterusnya bagaimana fitur-fitur yang sangat menarik di dalam Telegram ini untuk diaplikasikan. Baiklah, tanpa membuang masa, saya menjemput Cikgu Jumras sekali lagi untuk sesi perkongsian hands-on atau practical. Majlis mempersilakan. Okey, terima kasih Cikgu. Nampak sikit juga princess saya nampak princess dekat belakang tu comel. <laughs> Okey baik jadi terima kasih Sekarang ni um, Kita akan seterusnya pergi sesi Yang kedua iaitu kita mari cuba Kita mari kita cuba Jadi uh, uh, saya rasa Cikgu uh, uh, teknikal boleh Sharekan link supaya cikgu-cikgu Boleh bersama dalam PDPR tu tapi uh, Untuk mari cuba ini sebenarnya Cikgu yang uh, apa me, Ataupun cikgu ataupun siapa-siapa yang join Ini dia cuma merasai dalam Sebagai macam mana menjadi murid. Okey, jadi kita cuba cara selingnya dah ada. Boleh kongsikan, saya dah kongsikan dengan ni. Okey, boleh join dalam grup channel itu. Okey. Kita ada beberapa cikgu dah dalam grup ni. Ah, nampak dah ada dah. Okey, terima kasih. Okey. Kita nampak dah ada. Hmm. Okay. Baik, sementara itu boleh saya tunjukkan paparan ya. Ha, nampak? Ha, ni yang yang dah join dah. Ha, ni baru je join ni kan? Ha, okay. Ada 228. Ramai dah ya. Ha, lepas ini harap-harap boleh join terus masuk dalam channel Cikgu Jumrah juga selepas ini ya. Ha, okay. Sebab apa? Ada info-info yang saya akan salurkan dalam ni. Okay, baik. Jadi sementara saya nak tengok ada ramai dah yang masuk ni. So, macam mana kita nak um, kongsikan untuk kita punya um, apa, paparan ini. Sebentar ya. Okey. Saya, sekejap. Um, boleh tak saya gunakan slide saya yang kedua? Uh, Okey. Uh, tolong teknikal sekejap sebab yang ini saya tak boleh nak tunjuk ni. Uh, Okey. Boleh ya, tidak naik lagi. Saya punya paparan yang kedua nih. Oh, sebentar, saya okay, tak sharing. Oke. Okay. Alright, sebentar ya Sebentar kita menunggu yang lain masuk Sebentar kita menunggu yang lain masuk Sekejap saya nak settingkan Supaya saya boleh paparkan dengan cikgu-cikgu semua Sekarang depan saya ni ada beberapa paparan yes. Bolehlah kali berlagu dulu Ah, boleh <laughs> berlagu. <laughs> Mengisi masa ruang yang ada kan? Mengisi masa yang terluang. Okey, saya tiba-tiba teringat lagu Academy YouTuber tu yang pernah cikgu Jumra nyanyikan. Ha. <laughs> Okey. Apa tu ah lagu tu? Ha, <laughs> ah, itu dia rahsia. Mungkin okay. di penutup nanti cikgu Jumra. Ah, kalau ada permintaan boleh, Ba? Okey. Baik. Jadi saya rasa saya nak kongsikan. Saya punya yang um, paparan yang kedua saya remove yang ini dulu. Saya pergi. Wah, saya kontrol sendiri pula ya. Minta maaf. <laughs> okey, baik. Jadi, uh, okey. Sekarang ni ramai dah yang me bersama dengan kita. Okey. Jadi saya berikan satu contoh bagaimana. Cikgu, juga. cikgu. Ni ada a uh, Rajin. Dia, dia kata kenapa saya tidak dapat join ni dia cakap. Ha. Ah, kenapa tu ah. tidak dapat? Ah, ramai je yang tu. boleh join. Ya, mungkin kena cuba sekali lagi kan? Tidak. Ha, cuba ha. sekali lagi. Cuba cuba try lagi sekali. Sebabnya alhamdulillah ramai je yang boleh join ni. Okey, ha, nampak dah ada yang bagi salam. Salam semua, okey. Ha, lepas ini macam grup ni saya mahu kekalkanlah gitulah. Okey baik. Untuk apa-apa PDPR lah. Mana tahu ada session kita yang kedua pula kan Telegram level up session 2. Agi Okey, mana tahu kan? okey. Baik, jadi di sini uh, semua dah ada dah ni. Sekarang ini saya akan cuba kita macam video call tadi kan. So kita tekanlah yang ini. Jadi uh, para para penonton, uh, para penonton semua tekan jangan lupa tekan join ya. Ah uh, okey. Jangan lupa tekan join. Ah, ha, kita dah bersama. Ah, okey, dah nampak. Ada yang dah join dah. Okey, dah ada dah yang join. Okey. Ha, macam susah sikit tak apa saya ni. Okey. Ah. Ha, Sekat. Okey, saya kena mute kat sini pula. <tuh> Okey. Ha, nampak? Ha, dah ada dia yang join. Tahniah. Tapi sekarang ni saya tak ni lah sebab saya nampak saya kena tutup yang ni sebab dia tengah bersuara kan. Ah, ha, kalau perasan ni. Dan cikgu boleh buka kamera dekat sini. Ah, ha, Okey kalau perasan naik, naik naik paparan wajah saya ni naik paparan ni tak apa ya. Sebab sekarang ni saya menggunakan device kamera saya ada satu sahaja. So saya tukarkan yang ini. Okey boleh ya. Okey. So yang bersama dengan kita, kita boleh nampak ada orang semua tak buka kamera. Kalau cikgu nak buka kamera, cubalah buka kamera. Jadi boleh nampak di paparan ini, aa, dalam channel ini pun cikgu-cikgu. Ha nampak. Ah ha, ada dah yang buka kamera. Alhamdulillah. Ah ha, ni macam inilah keadaan bila murid kita ada bersama. Ha nampak ada yang dah buka kamera. Okey, tapi Cikgu minta dia orang uh, mute dulu. Cikgu-cikgu ha. Ha. Okay, yang masuk tolong mute dulu. Uh, bila kita ni uh, buka kamera. Ha, nampak? So ramai yang, ramai mana yang buka kamera, seramai itulah yang kita ni. Okay? Dan kalau kita tak dapat nak rekod muka uh, wajah, sebab dia nanti bila rekod, kita cuma boleh rekod audio kan? Cikgu guna kaedah lain, banyak kaedah lain untuk merekod. Okay? Uh. Jadi cikgu boleh uh, mute kan? Ha, nampak? Okey. Uh, eh, ramai dah pula tak mau malu-malu ke? Uh, tak payah malu. Uh, Okey. Jadi di sini sebenarnya kalau perasan macam saya kan. Uh, saya tak sharekan lagi saya punya ni. Terima kasih semua. Uh, Okey. Ha, nampak? Kita lebih kurang ada ramai ya lah, nampak ni. Ha. Huh? Bilangan dia ramai sangat ni. Uh, Okey. Hmm. Okey, sekarang ni saya cuba kongsikan ha, Saya cuba kongsikan Supaya cikgu-cikgu boleh nampak Cikgu sebagai murid uh, Saya sebagai cikgu Cikgu boleh nampak saya punya paparan Okey, jadi saya akan tekan share screen Okey, sebentar ya Saya tukar dulu Ni Saya buka, saya cari satu slide PowerPoint sekejap Cikgu boleh mute dulu ya Supaya tak bergema Ah uh, sekarang ni dia bergema ni sebab kita ramai-ramai buka mute kan. Ah uh, satu lagi kita cuma tak ada boleh me menutup ataupun ni lah. Uh, memute kan. Cikgu Jo. Memute. Cikgu okay, Jo. Ya? Uh, ada ada penonton kita di luar yang bertanya uh -huh? iaitu soalan dia, cik dari cikgu uh -huh. Zurazim uh, uh -huh. kena open Telegram desktop ke atau boleh juga guna handphone boleh. dan juga boleh guna desktop. Boleh. Oh, boleh. Okay. Uh, kalau kita ada tak ada hmm, tak kalau yang kita gunakan kita? Telegram kalau kita hmm? gunakan Telegram desktop eh uh, sebelah hmm. mana tu nak tekan Untuk video untuk paparan video hmm, maksudnya ni yang cikgu tunjukkan okey kalau yang video ah uh, yang ini yang bahagian gambar video ni ah uh, itu wajah kita kalau kita tutup uh, saya tak adalah nampak tak paparan saya tak adalah okey sepatutnya hmm. muka saya tadi yang warna biru tu ha uh, ni kan ni Ha, dia ada Yang warna biru ni Sepatutnya muka saya Tapi sebab kan Sekarang ni kamera saya ni Tengah digunakan dalam Dalam channel ini ke sekarang kan ha, Jadi yeah. Tak dapat nak tengok muka saya Sebab itu dia berwarna biru je ni Keluar ni nama saya ni Sepatutnya hmm. muka saya kat sini Kita, kita kena guna, guna second guna. gadget lah kan ha -ha, second, second screen gadget. Itu ha. saya nak guna tadi second gadget Tapi internet tak berapa nak membantulah Okay saya minta hmm. maaf Saya dah sediakan dah sebenarnya Saya nak sediakan Second gadget Saya dah sedia dah Okay laptop saya Tab saya Tapi Uh, internet tak membantu dia sangat macam berat dia slow sangat jadi tak apa saya gunakan hmm. uh, kaedah ini sampai kita boleh berjaya lah okey baik jadi sekarang ni ada tak di kalangan cikgu-cikgu yang join bersama dengan saya ni hari ini ni okey yang dah ada di paparan sekarang ni yang gunakan handphone cuba angkat tangan ada tak ah uh, yang gunakan handphone saya rasa cikgu ramai, saya ni dia pakai saya rasa handphone ramai ni Iya. Ah, uh, pakai handphone. Betul tak? Ah alhamdulillah nampak. Ah tu ah betul. Okey. Mungkin soalan untuk sesi berdua. ni ah, boleh anak. tolong mutekan sekejap supaya tak mengganggu. Ah, tapi sebenarnya ada yang guna sekejap. dua, cikgu dia guna laptop dan handphone. Wah, ah, kena dia guna laptop dan handphone, kita kena ada ke kena mute salah satu, cikgu? Kalau kita, ah, ya, kita dua guna gadget. Ah ha, kita kena ha, okay. mute salah satu supaya tak ada gelombang tu tak tak berlawanan. Okey baik. Jadi sebenarnya dalam bila kita nak gunakan Telegram ni untuk mengajar terutamanya jadi sekarang ni kita kena memang arahan kita tu kena jelas. Cikgu-cikgu nak kamu semua tutup mic. Ha, bila cikgu suruh baru buka. Ha, yang pertama. Yang kedua bila kita bertanya kita sendiri bagi cikgu. Okey ada sesiapa yang ni angkat tangan. Maknanya kita suruh dia angkat tangan. Kita jangan suruh dia jawab. Angkat tangan, ha, so sebab tu kita buka uh, kamera supaya nampak, okey baik Jadi tahniah ramai yang dah ni, sekarang saya cuba kongsikan, okey Sebelum, sementara itu saya cuba kongsikan saya nak mengajar, okey Saya nak mengajar, okey jadi saya gunakan, saya punya ni, saya nak buka Slide dulu sekejap, ya, maafkan saya, saya nak cari dulu uh, presentation Apa yang saya nak guna, macam pagi tadi saya guna, sekejap ya, okey Baik. Okey. Sekarang ini. Okey. Okey, sekarang ni saya cuba kongsikan slide. Okey, nampak saya tekan. Kalau cikgu-cikgu perasan, saya tekan share screen tu. Ha, nampak, share screen. Okey, saya tekan share screen. Okey so sekarang ni dekat sini paparan kita ni ada banyak screen kan yang mana satu nak guna cikgu gunalah mana yang ada yang uh, kita boleh guna apa orang kata cuba jaya ha dia tak meletup pun kan tapi macam saya saya nak gunalah screen satu ni sebab saya ada satu screen lagi di sini okey jadi saya gunakan ataupun cikgu dah buka dah siap-siap ha uh, PowerPoint cikgu tu okey tekan itu pun boleh okey so sekarang ni saya nak guna Uh, screen satu ini. Okey. So, screen. Sekarang cikgu-cikgu perasan tak? Nampak tak paparan saya? Okey. Kalau sini cikgu perasan dekat paparan ini. Okey. Kita boleh pin atau unpinkan. Supaya murid dia tak kacau. So, kita pinkan dia. Kalau kita tekan back ini. Nah, ha, dia kembali kepada ha, semua paparan semua. Banyak murid. Okey. Kalau saya tekan ini dia kita pinkan terus. Ha, jadi murid akan tengok. Okey, boleh nampak tak paparan saya tu? So kita boleh mengajar macam biasalah. hari ini kita nak belajar masa dan waktu kenal kalender. Okey, jadi objektif pembelajaran kita ialah na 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 bla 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 dan seterusnya. Membaca dan mendapatkan maklumat daripada kalender Masihi. Ah ha. Dan kalau cikgu ada pen ah ha, untuk matematik lah. Kalau subjek lain tu tak ada masalah subjek lain tu tak ada masalah tapi kalau subjek matematik dia memang saya rasa kena gunakan uh, apa uh, pen nilah ha, okey itu cikgu boleh carilah sekejap ya uh, dia pen saya tak berfungsi disebabkan uh, tengah guna yang lain Dan saya okey okey jadi contoh kita main ajar macam biasalah uh, okey kalau saya saya nak guna pen saya guna lah pen. Oke, okay. ini berapa hari bulan? Oke, okay. kita ajar. Oke, okay. lima hari bulan hari Isnin. Oke, okay. jadi ada uh, berapa hari dalam bila. satu bulan? Lima. Jumlah. Uh -huh. ya. uh, mungkin boleh ya. bagi tahu juga kalau nak tengok paparan dia besar, kena kan kliklah kan dalam ruang tu. Uh, Aja. Yeah. Betul. Yeah. Untuk cikgu nak cari paparan murid-murid um, sebenarnya kita kena tegaskan uh, untuk nak tengok. Cari paparan cikgu Minta murid tekan Tapi kadang-kadang dia tengok juga device Ada device dia auto ha, Dia auto terus paparkan kita punya Cikgu punya paparan ha, Sebab tu ada yang boleh tengok Ada yang dia tak, tak, Yang mana satu cikgu Yang mana satu ha, Cari yang nama cikgu ha, Cari yang nama cikgu jumrah ke Ataupun cikgu yang mengajar tu lah Pasal tu Dia nampak ada paparan Satu muka cikgu Satu paparan cikgu ha, Cari yang paparan cikgu ha, So klik yang itu Dalam Uh, phone dia klik kalau dalam desktop dia terus auto macam ni lah. So kita boleh conteng lah, boleh mengajar macam biasa. Okay. Uh, seminggu ada berapa hari. Okay. Kita mengajar macam biasa hmm, dan seterusnya lah ha, macam ni. Dan kalau lah kata cikgu saya tak rajin lah macam cikgu nak buat apa uh, uh, nak buat slide ni. Okay. Contohlah. Cikgu, saya tak rajin macam cikgu nak buat slide-slide ni. Ya Rabbi, ada lagi senang sebenarnya. Okey, yang paling senang cikgu, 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 cikgu ambil gambar. Ada soalan. Kan? Hmm. Cikgu Jo ada soalan dari cikgu Dina, Joseph. Uh -huh. Murid pun perlu uh -huh. guna telegram yang terbaharu. Ataupun guna apps yang lebih inilah mungkin kan. Uh. Uh, maksudnya ah, dia kena guna iya. juga telegram yang 2.0 ni. Ah, untuk okay join PDPR. Okey. Ini cikgu, terima kasih sebab bertanya. Ya, kalau... Uh, kita nak uh, Boleh menggunakan fitur ini Saya uh, sarankan Memang cikgu dan juga Murid update lah Telegram tu uh, sebab kadang-kadang Kalau kita tak upgrade ada benda yang Dia terhad okay? Tapi sekarang ni dia bergantung juga Kepada device kita pula device kita tu Handphone kita laptop Kita tu kan device kita bergantung kepada Device kita kalau ada Setengah dia dah tak boleh update dah orang Kata dah dah Ah, yang memang dah maksimum dah ah, Maknanya kalau orang kedah kata Buh lilin ah, Buh lilin tu maksud dia beli lain ah, kan? Betul lah tu dah Cukup waktunya dah Maksudnya, Mungkin masa tu kita beli dah oh lama dah Kita dah guna 5-6 tahun dah yang dulu ah, Elok lah sebab biasalah Semakin lama semakin Canggih dan semakin lama banyak Benda yang fitur-fitur tu Tak mem mem membolehkan Device kita untuk menampung, menerima. Ha, macam kita lah sebenarnya ada benda yang kita boleh makan, ada benda yang kita tak boleh makan. Sama lah gadget kita tu. Dia dah tak boleh dah yang ni. Dia dah tak boleh terima. Ha, maknanya kena lah. Tapi macam kita takkan kita nak tukar pula. Kalau boleh kita tukar ya. Hmm, tak maulah. Okay baik. Jadi uh, ha, cikgu kata tadi kan. Oh, cikgu saya ni malas lah nak buat slide apa semua. Okay. Kalau malas. Ni saya bukan nak ajar cara malas ha, Tapi sebenarnya ini adalah work smart juga sebenarnya okay? Cikgu guna je, ambil je lah gambar buku teks tu yang kita nak ajar kat murid. Ambil gambar macam saya ni. Ha, ni. Yang ini adalah paparan ni saya ambil dari buku aktiviti murid. Ha, kan, kita ambil je gambar. Kalau tak ada buku teks, saya tak beli buku teks. Dekat internet, dekat Google sekarang ni mudah je. Type je uh, buku aktiviti tahun berapa, tahun berapa. Ha, muka surat berapa kita carilah. Pap, ambil je gambar tu, screenshot, share dekat murid. Ha, macam ni sekarang kita nak share. Okey, murid-murid. Ada berapa hari dalam seminggu? Ha, ada berapa hari? Dia orang pun ramailah berebut tujuh hari. Ha, kita tulis. Contoh. Ha, padahal kita share gambar je kan? Nah, saya share gambar. Saya tak perlu nak guna slide. Ha, macam saya ni terajin lah. Terajin konon. Tapi tak adalah rajin pun. Saya ambil juga eh, ni. Saya screen. Saya screen. Saya masukkan dalam PowerPoint je. Ha, kan senang. Kita ambil gambar tu. Kita masuk je dalam PowerPoint. Kan? Ha, tu kerja yang smart dia bukannya malas sebenarnya smart smart okey hari Ahad -hari, hari lepas hari Ahad -hari, hari apa isnin nak nampak Okay, so sangat mudah okey eh uh, cikgu baik, Jumrah ini? ada soalan lagi ni ya yes, saya ya yeah, uh, ada soalan boleh tak murid menjawab tugasan secara live di Telegram ah uh. ah boleh tak murid? yang ha. okey baik dalam telegram ini, okay, yang itu antara kelemahan dia lah, Okey, antara kelemahan dia, dia tak ada macam yang class point tu. Ah, saya faham maksud cikgu cikgu, class point class point tu, cik apa cikgu ataupun murid dia boleh jawab secara online terus betul kan? Dia tak boleh nak dia boleh jawab. Tapi dalam telegram, kalau dia nak jawab dia jawab semasa live ini sahaja, ah, ataupun Uh, kita tanya dia. Kita tanya randomly, kan? Kita tanya randomly tapi dalam masa yang sama sebenarnya. Okay, sekejap ya. Dalam masa yang sama sebenarnya. Dalam mana paparan saya ni. Sekejap. Hmm. Okay, saya tukarkan sebentar ya. Uh, Ensure sekejap. Dalam masa yang sama sebenarnya, cikgu-cikgu boleh tambah lagi uh, apa, sekejap ya, mana dia punya ni, maafkan saya. Um, okay. Uh, saya stop screen dulu, nanti nampak pula ni, eh? sekejap ya. <laughs> okay, baik. Jadi, uh, dalam, kalau murid, dia dia tak boleh nak tengok Dia tak boleh buat terus dekat dalam telegram tu Okey Tapi cikgu-cikgu boleh bantu Okey cikgu-cikgu boleh bantu Tanya dia kat situ Dan kita terus bagi markah Kalau siapa yang ikut sebenarnya Minggu minggu lepas Ada cikgu Ammar kongsikan tentang kelas dojo Kadang saya aplikasikan kelas dojo tu Dalam uh, saya punya uh, Untuk telegram ni lah Jadi Contohnya saya tanya murid ini kan. Okey. Saya tanya murid. Bila dia dapat jawab. Aa, saya bagi dia markah secara terus kat sini. Aa, nampak. Kan. Oh macam ni saya bagi markah. Ingat tak kelas cikgu dojo cikgu Amar minggu lepas kan. Okey. Perkongsian dengan cikgu Amar. So uh, satu kelemahan telekrim itulah. Dia tak boleh menjawab online. Tetapi sebenarnya. Murid boleh jawab di ruangan komen lah. Aa, di ruangan komen tu. Aa, dekat ruangan komen dekat ruangan komen kat mana? Ni di sini. Ah, ha, okey. Cikgu uh, tanya, ha jawab dekat komen. Ha dia jawab kat komen. Saya kita boleh nampak. Okey. Ada tak soalan-soalan lain kalau saya perasan dekat sini? Okey. Ha okey. Uh, uh, ada soalan dari saya, Cikgu Mazlinda. Ada soalan dari Cikgu uh -huh. Mazlinda Awang. Ada tak uh, had masa uh -huh. untuk video call ataupun ruangan uh, perkongsian so melalui video ni? Ha. Uh -huh am um, setakat ini untuk um, masa itu uh, rasa tiada saya tak ambil tahu lah pula tapi saya, saya buat kelas sejam lebih uh, tak ada pula ah ha, sejam lebih pun tak ada masalah ha, tapi kita takkan mengajar sampai 6 jam kan saya rasa tak ada masalah yang itu nanti saya akan cuba betul juga ya tak ada pula saya ni mungkin ada kawan-kawan yang pernah tahu dah Ah, uh, yang ini setahu saya uh, dia ini boleh bagi adalah ada dia, rakan saya lah. Ada rakan hmm. SIC saya dia pernah buat mesyuarat uh, dengan menggunakan uh -huh. aplikasi Telegram ni. Uh, mereka buat uh -huh. mesyuarat selama tiga jam. Tiga jam pun uh, okey. Kan? Uh, kan? Boleh ah, boleh support. Ya. Okay kan? Ah, uh, seramai kan? maknanya... lebih kurang tiga ratus guru lah. Boleh support nah, juga. Nah, itu saya bilang sebab saya itu saya tak ambil tahu pula yeah. kan. Bukanlah tak tahu. Maksud saya, saya uh, tak, tak jangkakan soalan itu Terima kasih Tapi setakat ini Kita mengajar selama sejam Kita mengajar selama ni Ada mesyuarat sampai 3 jam pun Tak ada masalah InsyaAllah Baik kalau perasan kat sini ha, Dah ada dah orang nak main uh, Join game ni ha, Dalam grup kita ni ha. Sebab saya dah add Add uno game tu ha. Dia dah mula dah start ha, Okay ha, Nampak ni ha, kalau perasan uh, Thanks Cikgu James ni Thanks ha. Ramai dah yang nak mula main ha, ni. Are you ready? Bila ready, start Haa, nampak Haa, sebab apa Itu maknanya kita masukkan siap-siap Uno game tadi ni Uno tu Dia punya Dia punya game tu Macam saya cari dekat ruangan search tu Haa, kan Bagian search ni Dan type lah Uno ataupun Haa, uh, U-N-O-B-O-T ha, at U-N-O-B-O-T ha, permainan lain saya rasa mungkin ada lagi Tapi Uno ni Sebab saya, saya suka main Uno ni Haa, jadi nampak ni ha. Ada dah diorang orang tengah bermain. Ah nampak. <laughs> Dalam grup ni dia orang dah bermain. Sambil saya sambil saya menerangkan dia orang boleh main. Ya, nakal ni murid-murid ini. Ha murid -murid ya. gitu. Ya, memang ini murid-murid pandai ni Cikgu Jom. Murid-murid nah, pandai. Kan? Ha ah, murid Inman. Memang inkuiri, kan. Keluar sudah tuh <laughs> kan. Ini minta inquiry <laughs> Ah betul. Ah Cikgu Jom. Cikgu ya. ada soalan lagi? Uh, bukan mm -hmm. soalan, mungkin uh, pandangan dan cadangan yang menariklah uh, mm -hmm. daripada seorang guru iaitu mm -hmm. cikgu uh, mana sudah tadi tu ya dia ah, mengatakan di, uh, ini ini. dalam Telegram ni boleh kita gunakan mm -hmm. poll untuk membuat soalan ah uh, dia kata lah ya yeah. ya yeah, jadi membolehkan sesi interaksi dan live lah dalam Telegram Ya. Yeah, boleh yeah, cikgu Zoom share sedikit bagaimana untuk membuat soalan poll tersebut? Terima kasih cikgu Zoom. Okay. Baik, sama-sama. Okey baik. Sebenarnya untuk uh, Telegram ini apa-apa arahan kita akan gunakan bot. Ah uh, bot kita tu. Ah uh, sebab tu saya simpan bot tu nak buat poll ke apa semua. Okey. Baik, jadi dalam grup ni kita boleh buat apa-apa contoh kalau alamat saya salah tekan. Okey. Um, saya beri contoh kalau buat pool sebenarnya Okey, dia kita kita kena gunakan booth juga. Tapi yang itu saya tak boleh nak kongsikan lagi sebab saya pun jarang guna sebenarnya. Booth tu untuk yang buat pool tu. Okey. Ha, dekat sini ada banyak ada soalan, ada reminder. Yang booth tu saya jarang guna sebabnya murid saya uh, mungkin sebab sekolah rendah kot, no? bila saya ni dia orang kadang tak respon apa semua tapi pool tu maknanya uh, cikgu boleh tengok boleh apa ni boleh tanya dia murid uh, nak guna yang mana dah dah jawab sila tandakan okey kalau tak silap saya cikgu uh, apa cikgu Ling pun pernah ni uh, Tengok dia orang tengah main ni nampak uh. Seronok kan dia orang tengah main uh, Okay Jadi untuk yang pool itu uh, Cikgu boleh gunakan booth juga uh, Booth dia pun pool jugalah uh, Okay saya nak tunjukkan satu. Uh, contoh saya nak sharekan saya punya link tadi ni. Hmm, okay. Dia orang dah main dah. Nampak sorot sangat dia orang main. Saya nak sharekan macam mana satu daripada untuk yang kita buat. Nampak, perasan tak cikgu bila saya tekan kanan. Okay. Ada formatting tu. Okay. Nampak tak format tu. Maknanya format-format itu sebenarnya. Saya tunjuk yang lain lah. Dia orang tengah bermain dekat situ. saya pergi tempat lain. Okey. Mana matematik? Matematik. Okey. Biarkan mereka bermain di situ sambil-sambil ya. Okey. Baik. Jadi uh, contohnya lah. Cikgu nak kongsikan link. Okey. Cikgu nak buat contoh macam link kehadiran. Okey. Sila isi. Okey, sila isi kehadiran. Okey. Tekan ini. Ah, tekan ini misalnya kan. Jadi, macam mana cikgu dah ada link kehadiran tadi tu? Contoh link kehadiran saya untuk kelas ini, saya kongsikan. Kalau naik pula kopak <laughs> Okey, sekejap. Okey, ini contoh link kehadiran ni kan? Okey. Saya nak tunjukkan yang aa, memudahkan cikgu untuk buat hyperlink. Okey, cikgu dah type ini. Selectkan yang mana kita nak dia bila murid tekan je dia terus pergi ke link itu. Hyperlink lah. Pergi klik kanan, pergi formatting, pergi dekat create link. Okey, dan kita masukkanlah link tadi. Kan kadang-kadang link tu panjang kan? Haa, link tu panjang. Jadi, kita tak nak dia panjang-panjang. Kita letak je. Haa, contoh yang ini ataupun ini. Kita buanglah ni. Tekan ini. Haa, isi kehadiran. Okey. Sila isi kehadiran. Okey. <tik> Minta maaf time ini ada pop-up pula. Okey. Contoh macam ni. Sila isi kehadiran terus create. Dan bila dah ada terus tekan enter. Okey. Janti. Okey. Jadi, Nampak tak? Perasan tak? Ha, okay. Sekarang ada double. Saya matikan dululah. Maafkan saya ya. Saya matikan dulu. Nanti kita sambung call lain. Adakah yang bersama dengan kita ni dia orang tengah main lagi kan? Saya matikan dulu ya. Cikgu-cikgu. dia orang tengah seronok bermain tu. Saya matikan dulu ya cikgu-cikgu. Ah, <laughs> ha, okey. Nampak. Ah, ha, sebab berdouble suara saya saya dengar berdouble. Jadi mengganggu konsentrasi. Ha, maafkan saya, Gita. Okey, jadi nampak tak ni? Ah, ha, link dia naik terus automatik. Hmm, nampak dia terus hang. Terima kasih. Ha, nampak tak? <laughs> Okey, sebentar ya. Ha, dia hang, hang. Bukan hang sebab apa? Masalah internet saya juga ni sebenarnya. Banyak sangat benda yang, yang Ah, ah, dia mau menyanyi di barangkali. Banyak sangat dia popak-popak kan. <laughs> Okey, baik. Okey, sebentar. Mana dah tadi? Saya punya ni. Wah, dia orang tak habis lagi. Boleh main lagi ni. <laughs> Teruskan. Okey, baik. Ha, dia mana tadi saya punya ni? Ha. Okey. Cikgu nampak tak uh, bahagian ini sebentar saya kongsikan. Hmm. Cikgu Ju ada juga yang kongsikan kan? Uh -huh. ada, uh, tadi tu. Ah, saya biasa guna poo untuk tanyakan homework yang dah dilaksanakan dan juga kehadiran. Betul. Okey, sebenarnya kita kena explore. Saya pun tak habis explore lagi. Sekarang ni saya nak cerita tentang yang basic dia dulu. Maknanya kita kena ada sesi yang kedua ni. Ah, harap-haraplah nanti PPD uh, beluran, tuaran, tambunan ni ataupun PPD lain yang nak jemput lagi uh, selepas inilah. Ya, boleh, boleh. kalau banyak nanti kita banyak ah. sangat pening kepala kan. Uh, biar kita buat one by one. Okey. Hari ini kita berkongsikan saya nak nampakkan cikgu-cikgu yang telegram ni sebenarnya sangat mudah dan membantu serta praktikal sebenarnya untuk kita nak laksanakan. Sekarang pun kita boleh start Uh, mulakan walaupun selama ini cikgu dah gunakan aplikasi lain sekarang cikgu boleh mulakan juga it's not late to start over ah ha, gitu don't make me english english ah ha, gitu okey uh, belum terlambat masanya untuk cikgu nak memulakannya cikgu boleh mulakan lagi dengan gunakan telegram ni sebab apa Sebenarnya mudah memang saya dah cakap tadi kan Sangat mudah sebab apa bahan-bahan tu semua Dekat cloud kita Dia tak ada mengganggu walaupun kita dah Delete kita terkeluar pun uh, Kita boleh masuk balik Bahan tu masih ada dalam Telegram okay. Dan ha, sangat sistematik betul, lah cikgu boleh susun bukan. Semuanya Betul <laughs> Okay rasa ada lagi tak Cikgu Jumrah background boleh tukar tak macam Google Meet nak sembunyi background rumah bah. Ah, yang itu boleh tapi cikgu kena pakai a uh, apa dipanggil kita kena pakai uh, lah, kita tak boleh lah pakai dire, uh, ni macam yang yang tu green screen, background biasa tu, tu green screen tapi dia tak sama macam yang background kita tu yang dalam Google Meet tu dia boleh tu belekan, dia tukarkan ni. Ah, yang tu dia tak boleh buatlah. Ah minta maaf yang tu dia tak boleh buat. Ah tapi mana tahu lepas ini dia boleh buat kan ha, tapi yang tu sebenarnya cikgu boleh buat juga tapi gunakan uh, sistem yang lain ataupun kita kena guna medium per, perantara. Ah uh, medium perantara banyak kan medium perantara kita boleh guna OBS, kita boleh guna um, apa kita boleh guna uh, green screen, kita boleh guna macam-macam lagi kita, perantara yang lain. okay? ataupun tak payahlah cikgu nak ni berdiri uh, duduk sajalah belakang tu dinding ada corak kita punya ni. Ah, sudah. Ah, tak payah pening-pening kepala. Ah, boleh. Yang tu dia memang tak boleh. Hmm, betul menarik. Seronok pakat main. Semua pakat main tau. itulah. No. <tulah. tulah> saya tengok ni. Dia orang tak habis lagi main ni. <tulah> ha. Tu saya kata bila ada uno tu ada seronok. Banyak sebenarnya. A, banyak sambil-sambil dia orang ni dia orang boleh main dalam dalam grup mereka lah. Hmm. So, ada lagi tak yang ni? Kalau berkenaan dengan, terima kasih cikgu ni. Okay. Berkenaan dengan penggunaan booth apa semua tu dia level ni sikit sebab ada ada benda yang dia tak berapa nak menjadi. Mungkin sebab kita punya komand tu silap. Ha, jadi kita kena betul-betul fahami dulu setiap komand-komand ataupun arahan yang diberikan itu. Okay. Hmm. Rasanya hmm, itu sahaja. Cikgu Jom. Uh, saya ada satu soalan. Uh, oleh kerana Telegram ni dia terhad kepada 10 folder, apakah hmm. inisiatif atau alternatif lain yang membolehkan guru guru la, uh, di luar sana untuk um, lakukan jika mereka ada folder lebih daripada 10? Apakah cadangan daripada Cikgu Jom? Terima okay. kasih baik. gitu. Okey, baik terima kasih banyak. Okey sekejap alamat. Maafkan saya dia Uh, tak ada share kan? Okey baik terima kasih Baik sebenarnya uh, Untuk pengetahuan cikgu-cikgu uh, Folder tu Bukannya dia memberi Hard folder maksud dia Ada boleh buat 10 folder je Tapi group kita boleh buat banyak Folder tu sebenarnya untuk susunan kita je Okey 10 tu pun pada saya Dah banyak uh, Banyak dah Okey sebab uh, Dalam 10, satu folder Kita boleh letak group-group ber, Berbanyak-banyak group okay grup kita tu banyak jadi uh, folder tu bukannya uh, satu sebab macam kita nak, uh, macam kita tak boleh nak buat lah tapi uh, salah satu cara kalau kita kata uh, untuk folder ni kita memang kena betul-betul uh, target 10 folder saja mungkin satu folder tu untuk urusan uh, di uh, apa ni uh, urusan di tempat kerja saja satu folder lagi tu untuk shopping-shopping uh, satu folder lagi tu untuk uh, apa ni kelas sahaja urusan rumah. Uh, Okey. Sebabnya kalau banyak uh, kita yang paling penting adalah grup tadi tu. Yang folder tu sebenarnya kita nak susun. Ada orang dia tak buat folder pun. Uh, kan? Ada orang dia tak buat folder pun dalam telegram ni. Ada orang dia tak buat folder pun. Tapi macam saya sebab saya nak susun, nak asingkan. ini uh, urusan uh, saya di sekolah. Ini urusan saya di uh, apa ni di panitia. Ini urusan saya di, uh, untuk apa, di luar lah, ceramah ke. Macam kalau perasan saya ada satu folder lagi, uh, urusan untuk yang tajuk-tajuk matematik sahaja, ha, macam tu. So, folder tu, sepuluh tu pun okey dah. Kalau nanti mungkin akan ditambah lah. Saya pun tak pastilah, harap-harap lah. Kita tak ada cara lain sebab kita gunakan apps. Apps tu dia, dia sediakan sepuluh folder je maksimum. So, kita kena terima lah. Cara lain kita buat folder sendiri di kita punya komputer lah. Ah, tapi folder tu, itu dah lain kan? Itu bahan-bahan yang ni ah, untuk kita punya ni. Contoh macam saya ada satu grup untuk perbincangan panitia. Saya tahu dah. Oh, ini pun ada berkaitan dengan matematik. Ah, yang ini ada berkaitan dengan matematik juga inovasi. Ah, saya masukkan dalam tu, ah, dalam folder tu. So kita betul-betul kena. Uh, smart bagaimana kita nak susun folder kita tu Dia ni bahagian apa Ini bahagian apa Folder tu tak ada masalah sangat Yang paling penting group tu Pemilihan kita apa dalam folder tu Isi dia uh, okay. Boleh nah, Ya. Yeah. Ada soalan daripada cikgu Wan Rosliza Wan Ismail uh -huh. Dia tanya Kalau kita delete bahan-bahan Dalam chat personal Adakah akan terdelete juga yang dalam folder Dia katakan Okey, kalau kita delete bahan dalam uh, cek personal, adakah ter juga dalam folder? Uh, saya kurang faham. Ya, Kalau kita delete bahan dekat cek personal, kita uh, delete tu. Kalau dalam tu dia ni, uh, dia terpadam jugalah. Sebab tu bahan tadi saya kata, se selagi mana kita tak delete, uh, dia masih ada simpan. Kalau kita delete, dia hilanglah. Tapi untuk sebagai admin, kalau admin, kita boleh ambil lagi bahan yang kita delete sendiri atau Ataupun kita lah, contoh ya. Eh. Okey, saya tunjukkan di sini sekejap. Boleh tunjukkan paparan sekejap ya. Okey, uh, saya sharekan ini. Uh, mana paparan? Sebentar. Okey, baik. Jadi ini contohnya, yang ini uh, dalam grup saya ni. Okey, contoh. Saya dah bagi link ni. Alamak saya delete lah kan. Saya pergi delete link ni kan. Saya delete ah uh, delete it for uh, for everyone. Dia pun delete lah tak adalah kan. Ah tapi sebenarnya kita boleh ambil balik cara dia kita pergi dekat kita punya yang group ini kita pergi dekat ah uh, nampak ni? Kita pergi dekat manage group kita pergi Sekejap ah ni, recent action. Okay Ni. Okay, sekali lagi saya tunjuk Okay, tadi saya dah delete Kan, tapi dia ada tempoh waktu dia eh? Ada lebih kurang 72 jam Tak silap saya, lepas 72 Jam, dia Automatik hilang selama-lamanya Okay Tapi kalau kita ter Kita nak ambil bahan balik, kita pergi Dekat uh, tadi ni so, Kalau kita admin, eh, kalau kita cik cikgu guru kelas Kita pergi dekat manage group Kita pergi dekat recent action ni Ha nampak. Ha nampak tak ni? Ha dia ada kat sini. Ha hanya owner lah, owner je yang boleh buat ataupun admin lah. Ha dia ada kat sini. Ambil baliklah. Ha faham tak? Padahal tadi kita dah delete kan? Ha okey. Kita dah delete dah tadi mesej ni. Tapi benda ini what is this? Ah ha, kita tengok baca eh nampak ni ha. This is a list of a service action taken by a group members and admins in the last 48 hours. Ini adalah aktiviti yang sedang berlaku dalam tempoh 48 jam. Kita delete, orang join, orang keluar, orang left, semua kita owner dia boleh tahu apa yang berlaku dalam tempoh 48 jam tu. Okay, kalau tak ada apa-apa dia akan keluar kosong lah. Tapi dalam tempoh 48 jam ini yang keluar. Yang mana yang kita delete nampak ni? Cikgu Jimrah delete message. Ha, Cikgu Jimrah pin, unpin. Okay. So maknanya bila delete ni kita nak ambil balik, kita ambil lah. Copy balik. Bahan kita tu. Kan? Ha, itu yang bestnya telegram ini. Ha, rasa boleh membantu sangat ya. Kalau kita terdelete. Tapi kalau kita delete dan kita biar lama-lama. Ha, dekat dalam folder kita tu pun hilang jugalah. Dia senang je untuk telegram ini semua bahan masih ada di situ selagi mana kita tak delete. Okey, so apa-apa jangan delete lah kalau rasa benda tu, kalau rasa benda tu kita ada simpanan lagi, delete je lah. Okay. itu je. So rasa menjawab kepada soalan cikgu, cikgu Wan tadi. Okey, faham. Thank you. Ha, okay, Okey, menjawab ya. Yeah. Hmm, Alhamdulillah. Oke, okay, rasanya sebentar ya, okay. saya Oke, okay, uh, rasanya macam tidak ada soalan lagi. Jadi um, ya. kita seserah terus kepada Cikgu Nancy lah untuk sesi seterusnya. Dipersilakan okay, Cikgu Nancy. Semua sebelum itu, Cikgu Ani, uh, Cikgu Chris dengan Cikgu Nancy, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada penganjur dan juga apa um, kita punya pegawai Teknikal dan juga ni saya nak ucapkan terima kasih banyak banyak cikgu cikgu yang mana yang sedang menonton apapun bersama cik uh, ini adalah saya pun channel channel lah uh, saya punya ni saya menggunakan nama cikgu Jumrah YouTube saya Facebook saya Instagram saya Telegram saya TikTok saya uh, semua cikgu Jumrah ataupun Terus pergi ke website saya www.cikgujumrah.com Website saya ni pun sama macam telegram tu pun ada juga bahan-bahan Yang tu lagi besar lah sebab saya sana lagi banyak RPT tahunan, uh, apa uh, modul pengajaran, surat-surat uh, ke -surat dan sebagainya kertas kerja semua ada dalam saya punya web, website ini Iaitu www.cikgujumrah.com Okey dan channel Telegram saya ni, ini untuk channel saya, ini channel pribadi saya. Okey, jadi cikgu, cikgu jemputlah datang hadir bersama dengan saya. Terima Aa. kasih. Dan itu sahaja. Pendek hmm. kata, mau apa lagi? Ha, semua. Ah kan? betul. Mau apa lagi? <laughs> saya gunakan nama saya Cikgu Jumra sahaja. Okey. Bagus. Terima kasih sudah sudah eh terima kasih. Okey, baik. Jadi, terima kasih banyak. Uh, itu sahaja saya kembalikan kepada uh, moderator. Okay, terima kasih. Terima kasih kepada Cikgu Jumra sekali lagi dengan perkongsian yang sangat-sangat menarik. Ya, sangat ceria gitu. Sangat orang kata berinspirasi. Uh, kalau saya bilang di sini sangat comel. Uh, <laughs> sampai anak saya pun Tiba-tiba datang di belakang saya, rupanya dia tertarik. <laughs> uh, dengan suara Cikgu Jum yang sangat menggoda gitu. Wah, gitu. Iya, saya pun terkejut. Eh, tiba-tiba mm -hmm. ada princess ah. <laughs> Oke, okay. kita gerogro ya pada petang ni yeah, sebab kan sudah petang mm -hmm. gitu. Betul. Baiklah. Mm -hmm. um, saya tertariklah dengan perkongsian Cikgu Jum ni. Ah, uh, banyak perkara yang saya sendiri pun tidak tahu. Baru hari ni saya tahu. Ha. Nah. Hmm. Saya ingin join nanti TikTok cikgu Tidak sabar saya. Saya nampak tadi wow. ada TikTok cikgu Jumrah. Lepas ni saya saya eh ta saya follow. <laughs> Jadi okay. kita malam-malam kita beli TikTok gitu. Yeah. Okey. Baiklah majlis. Ah oh, seriuslah. Majlis yang yeah, indah penuh ilmiah ini diteruskan lagi dengan sesi rungusan daripada SI Partners menanggung tugas Sebagai timbalan pegawai pendidikan daerah sektor pembelajaran, pejabat pendidikan daerah Beluran, Tuan Haji Razwanda bin Darman, dengan segala takzimnya Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam sabah maju jaya, salam sabah hebat. Katakan tidak kepada nomor enam belas katakan ya kepada sepuluh terbaik. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kehadrat ilahi. Lantaran dengan izinnya dapat kita mengadakan perkongsian level up PDPR. PDPR mudah dengan telegram. Yang berusaha, Tuan Haison bin Jahudin, pegawai pendidikan daerah Tambunan Sabah. Yang berusaha, Wan Hajah Wahinim binti Osman, pegawai pendidikan daerah Tuaran Sabah. Dan yang berusaha, Tuan Haji Sharif Mahada bin Sharif Atar, pegawai pendidikan daerah Beluran Sabah. Yang dihormati tetamu undangan kita, Cikgu Jumrah binti Sultan, penolong kanan Ko Kurikulum di SK Bukit Payung, Pokok Sena, Kedah. Dengan perkongsian beliau, level up PDPR, PDPR mudah dengan aplikasi Telegram. Selamat datang dan terima kasih juga kepada semua pengarah Jabatan Pendidikan Negeri, semua timbalan pengarah dan penolong pengarah sektor pembelajaran, Jabatan Pendidikan Negeri dan semua pegawai SISC Plus, semua pegawai pendidikan daerah, timbalan pegawai dan penolong pegawai pendidikan daerah, Pengetua dan guru besar cemerlang, pengetua dan guru besar, barisan guru penolong kanan, rakan-rakan guru, para ibu bapa serta para pelajar seluruh Malaysia, Akademi YouTuber Guru Malaysia atau singkatannya AYU serta sidang hadirin dan hadirat sekalian. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Kerajaan sedar bahawa modul pengajaran pembelajaran di rumah PDPR perlu diwujudkan agar pembelajaran di rumah bersama ibu bapa dapat dilaksanakan secara berstruktur dan terancang. Pelbagai kaedah boleh dilaksanakan dari rumah seperti secara dalam talian, luar talian dan offsite. Sekiranya proses PDPR berlaku secara dalam talian Maka pentaksiran bilik darjah juga boleh dilaksanakan secara dalam talian. Begitu juga dengan hal sebaliknya. Justru guru harus bijak menggunakan pelbagai kaedah pentaksiran dengan menggunakan bentuk komunikasi dan aplikasi yang bersesuaian untuk mentafsir murid, okay? Seperti menggunakan aplikasi uh, Telegram ini. Ada juga guru terkeliru berkaitan pentaksiran sumatif. Di mana menganggap pentaksiran sumatif hanya berbentuk ujian atau peperiksaan sahaja. Pentaksiran sumatif tidak semestinya berbentuk ujian atau peperiksaan. Guru digalakkan menggunakan kaedah lain bergantung kepada apa yang hendak ditafsir. Perkongsian yang telah diberikan oleh penceramah sebentar tadi, Cikgu Jumrah binti Sultan sangat bertepatan dengan keperluan transformasi pendidikan norma baharu yang melibatkan pentaksiran formatif S-Learning di mana PDPR berpusatkan murid serta melibatkan para ibu bapa sebagai pembimbing di rumah iaitu murid dan ibu bapa adalah penilai kendiri seperti bertanya soalan dan menggunakan pelbagai strategi untuk menentukan apa yang mereka tahu dan boleh lakukan serta bagaimana menggunakan pentaksiran untuk pembelajaran baharu. Telegram ini adalah merupakan aplikasi percuma yang sangat praktikal, mudah dan menguntungkan. Ini kerana ia adalah bertepatan dengan sistem pembelajaran sekarang iaitu PDPR. Medium Telegram sangat membantu murid sangat membantu guru-guru khususnya dalam menyusun arto kelas atau mata pelajaran yang banyak dengan sistem susunan folder yang sistematik. Hari ini sendiri saya secara pribadi banyak belajar perkara baharu yang saya peroleh tentang Telegram. Penggunaannya boleh diakses melalui telefon pintar ataupun PC ataupun laptop. Memudahkan guru-guru menjalankan PDPR di mana-mana dan bila-bila masa sahaja. Paling menarik, penggunaannya boleh dijalankan serentak. Menarik kan? Memandangkan telegram ini adalah cloud-based. Semua data iaitu gambar, video, message yang tersimpan dalam grup ataupun channel tidak hilang melainkan sudah dipadam. Banyak lagi kelebihan telegram ini Menariknya aplikasi Telegram, Telegram ini akan menambah fitur-fitur mengikut kesesuaian dan keperluan penggunanya. Perkongsian penceramah pada petang ini juga amat relevan dengan PDPR dan pentaksiran bilik darjah yang dilaksanakan dengan melibatkan tiga komponen utama iaitu PDP, guru, instrumen pentaksiran dan tahap penguasaan murid. Proses PDPR adalah melibatkan Yang pertama, aktiviti pembelajaran berpusakan murid Seperti yang terkandung dalam Dokumen Standard Kurikulum Pentaksiran DSKP Yang kedua, instrumen pentaksiran yang mendapati transformasi kurikulum Yang dihasratkan oleh KPM Dan yang ketiga, pembelajaran abad ke-21 Iaitu PAK-21 Contohnya PBD dan PDPR secara luar talian melalui pemerhatian lisan, bertulis dan pentaksiran kendiri boleh dilaksanakan manakala PBD dalam talian boleh menggunakan aplikasi seperti Telegram, Google Classroom, Google Meet, YouTube dan pelbagai aplikasi lain bagi membantu guru memerhati proses kerja murid. Murid yang boleh membuat rakaman video iaitu bagi menyiapkan tugasan atau eksperimen manakala guru memberikan maklum balas pada murid berdasarkan rakaman video tersebut hanya dengan menggunakan telegram. Guru juga boleh memerhati tingkah laku murid melalui interaksi murid dengan guru atau interaksi murid dengan murid melalui video chat di dalam aplikasi telegram yang sesuai. Tidak dinafikan program jaringan pintar sebegini akan menyokong pelaksanaan PDPR yang masih berjalan sehingga ke hari ini maka kami mengilhamkan program perkongsian Level Up PDPR. PDPR mudah dengan telegram, anjuran PPD Tambunan berserta PPD Tuaran dan PPD Beluran. Ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada rakan-rakan penganjur bersama iaitu pegawai pendidik, pejabat pendidikan daerah Tambunan dan warganya, pegawai pejabat pendidikan daerah Tuaran dan warganya pegawai pejabat pendidikan daerah Beluran dan warganya kerana membenarkan pegawai-pegawai SISC Plus Unit Sains dan Matematik selaku pembimbing MLT iaitu Middle Leader Team dalam menjadi ahli jawatan kuasa dalam penganjuran program ini. Setinggi-tinggi penghargaan juga kepada penceramah undangan khas Cikgu Jumrah Binti Sultan juga merupakan penolong kanan co-curriculum dari SK Bukit Payung pokok Senah Kedah dengan mem dengan perkongsian kemahiran serta pengalaman beliau yang sangat berinspirasi dalam PDR. Semoga ceramah pada petang ini dapat menginspirasikan ribuan rakan guru di luar sana yang menonton program ini dalam meningkatkan pedagogi serta intervensi dalam pemantapan PDR. Akhir sekali saya berharap dan mendoakan program ini dapat dijalankan pada masa-masa akan datang. Saya juga berharap program ini akan dapat memberikan impak yang positif kepada semua guru dalam mengharungi pelbagai cabaran PDPR dewasa ini. Semoga ia sedikit sebanyak akan menjadi pemangkin kepada kecemalangan PDPR di Malaysia. Saya juga berharap program ini akan dapat menyuntik sedikit sebanyak idea yang kreatif dalam kalangan rakan-rakan guru agar lebih berinovasi dalam membudayakan amalan PAK21 dalam PDPC maupun PDPR masing-masing secara berterusan. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Tuan Haji Razwanda bin Darman atas segala perkongsian dan cetusan minda yang dirumuskan menjadi satu mandat sebentar tadi yang pastinya kita boleh manfaatkan bersama-sama selepas ini. Sesungguhnya segala rumusan daripada wacana ilmu sebentar tadi telah banyak memberikan input kepada rakan-rakan guru untuk meningkatkan lagi kompetensi kemahiran, nilai tambah serta kreativiti dan inspirasi dalam mendepani keperluan PDPR akibat pandemik COVID-19 yang semakin meningkat dewasa ini. Untuk itu, saya kembalikan semula kepada rakan saya, Cikgu Christian bagi meneruskan acara seterusnya. Dipersilakan. Terima kasih Cikgu Nancy. Gitu. Kita sudah hampir lah, ke penghujung siaran Terima kasih kepada viewer kita yang mencecah 525 orang setakat ini dan penonton boleh melihat semula ulangan ini melalui YouTube selepas ini. Jadi jangan lupa untuk mengisi pautan kehadiran yang telah dikongsikan di dalam ruangan chat YouTube. Jadi masa yang diberikan untuk mengisi pautan tersebut adalah sehingga pukul 6 petang ini sahaja ya. Jadi uh, tanpa membuang masa untuk acara seterusnya kita teruskan dengan tayangan video gimik penyampaian sijil kepada penceramah undangan kita pada hari ini. Jom saksikan bersama-sama. Majlis merakamkan jutaan terima kasih di atas tayangan gimmick penyampaian Sijil sebentar tadi. Sebelum mengakhiri program ini, saya menjemput semua pembentang dan juga EJK pelaksana untuk bersama-sama dalam uh, ruangan maya ini. Jadi, akhir kalam daripada saya, terima kasih kepada semua yang terlibat dalam menjayakan perkongsian Level Up PDPR. PDPR mudah dengan aplikasi Telegram, penaung kita, dan perasmi program. Tuan Haison bin Jahudin, pegawai pendidikan daerah Tambunan Sabah, dengan kerjasama Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran dan Beluran Sabah, tetamu undangan kita Cegu Jumrah bin Sultan, Binti Sultan, semua barisan EJK pelaksana program yang terlibat secara langsung maupun secara tidak langsung. Serta semua pihak yang menonton siaran kami pada petang ini Semoga ilmu dan kemahiran yang dicurahkan pada petang ini dapat menjana idea PDPR yang kreatif, serta meningkatkan motivasi guru-guru di luar sana dalam membudayakan teknologi di sekolah maupun di rumah. Baiklah, sebelum kami mengundurkan diri, mohon maaf daripada kami berdua. Andai terkasar bahasa, terlanjur bicara, terguris jiwa, terkasar tingkah laku dan gangguan dalam talian sepanjang mengendalikan majlis sebentar tadi. Sesungguhnya yang terbaik itu datangnya daripada Tuhan Yang Maha Esa dan kekurangan itu adalah daripada kelemahan kami berdua. Dari beluran, tambunan mari, beli bambangan dan juga ragi. Selesai sudah tugas diberi, di lain masa bersua lagi. Tuaran terkenal pasar tamunya banyak sayur dan buah segar. Segala perkongsian banyak manfaatnya. Pastinya PDPR dapat dibugar. Semoga kita akan bersua kembali, jaga diri, jaga kesehatan, amalkan SOP. Dari meja moderator, kami sign off dan kita berjumpa lagi. Sekian. Bye. Berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber baru memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.